boleh bagi respon dengan suara ke dengar okey baik baik okey bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang uh, sudi hadir ya pada kursus ilmu keluarga kita yang terakhir pada hari ini okey daripada saya difahamkan ya tuan-tuan dan puan-puan uh, datang daripada pelbagai ya uh, negeri ha, Nak kata pelbagai negara tak ada lagi lah Pelbagai negeri merata-rata daripada Mungkin daripada Sabah, Sarawak Dan uh, tidak lupa juga saya nak ucapkan terima kasih Kepada peserta yang sentiasa memberi sokongan pada kami uh, ada sampai berulang-ulang kali ya join uh, program-program seperti ini untuk mendapatkan ilmu dan terima kasih juga yang tidak terhingga kepada majlis daerah Rompin ya Okey, kita tak nampak macam ramai dekat bahagian partisipan tapi kita nampak sebenarnya majlis daerah rompin dia berkumpul di dalam satu bilik mesyuarat. Ha, nampak yang ramai-ramai ya. Okey, uh, alhamdulillah peserta kita pada hari ini mencecah ya 50 orang ya. Okey. Dengan topik yang akan dibawakan hari ini oleh Encik Z kita. Encik Z ni sebenarnya sangat dikenali ya di merata-rata tempat dengan nama panggilan beliau ZFM. Cik Z, ah uh, dengarkan suara sebentar. Ha muka orang nak dengar suara Encik Z yang lunak dan merdu tu. Ha itulah Encik? saya nak test mic ni. Dapat dengar tak suara? Ha dengar dengan Cik Z. Okey. Ah okey, dengar Cik Z. Terima kasih banyak Cik okay. Z. Ha, itulah saya baru nak dengarkan suara beliau yang sedikit je. Ha, sekejap lagi. Ha, lagi uh, panjang lah dia nak berceloteh. Okey, saya perkenalkan dulu Cik Z kita pada hari ini. Nama penuh ya beliau diberi Muhammad Zakri bin Rehan ya. Beliau merupakan aa, pegawai penerangan ataupun penolong pengarah kanan daripada LPPKN Negeri Melaka dan merupakan family coach LPPKN Melaka. Beliau sangat dikenali di merata-rata kerana sebelum ni aa, beliau merupakan DJ ya. Ha, sebab tu dia digelar ZFM. Ha, DJ Radio Anastila beliau kenalkan diri sendiri sebab tadi beliau pesan pada saya, tak payah cakap banyak-banyak nanti dia dia perkenalkan diri dia sendiri. Ah Dan uh, Cik Zek, saya tetap nak perkenalkan Cik Zek di sini. Ha. Cik Zek ni sebenarnya masih bujang ya. Yang marah Cik Zek? Okay. Masih bujang ya, terantang-tang. Ah Tapi yang selebihnya tu, uh, siapa nak tanya boleh tanya lah nanti ya. Okey, tajuk ya, yang dibawakan oleh Encik FM kita pada hari ini adalah berkenaan dengan neuro parenting di mana tajuk neuro parenting ni adalah berkaitan ya bagaimana untuk memahami perkembangan otak anak-anak sebab kita nampak kan neuro neuro kan berkaitan dengan otak aa, parenting okey berkaitan dengan perkembangan otak anak-anak dan mengetahui manfaat tidur tu ha ada setengah orang memang dah tahu ya kepentingan tidur. Ha ya tapi kita tak tahu apa manfaat dia. Tapi kalau misalnya kata tidur berlebihan pun, ha dia tak memberi manfaat. Tapi semua tu Cik Z yang akan ceritakan bukan saya. Dan yang seterusnya Cik Z akan sampaikan adalah mengenai kudapan dan makanan sihat kepada anak-anak. Tapi Cik Z saya rasa bukan untuk anak-anak je. Untuk ibu bapa, anak-anak sendiri pun. Ha terutama saya ni yang dah makin meningkat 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 berat badan ni. Jadi saya sangat teruja ya untuk mendengar dan hari ini Alhamdulillah Cik Z sudi menerima jemputan kami daripada LPPK Negeri Pahang untuk menyampaikan ataupun nak berkongsi ilmu beliau dengan kita semua pada hari ini. Terima kasih sekali lagi Encik Z ya mesam ya, untuk ya. LPPKN pahan. Jadi uh, dan last kali uh, yang ni untuk bangkitkan Sensori, uh, Yang ni saya tak faham apa dia tapi yang ni saya nak juga tahu dengan lebih mendalam sebentar lagi. tanpa membuang masa lagi, saya harap uh, semua tuan-tuan dan puan-puan ya sudah bersedia dan kita teruskan dengan uh, ceramah yang akan disampaikan oleh Cik Z pada hari ini. Dipersilakan Cik Z. Okay, terima kasih puan Mazina. Uh, semua dapat tengok saya punya screen slide. Boleh, boleh. Boleh, Encik Zainal. Okay, ya? yeah. okay, right. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. Uh, dan uh, pertamanya, saya ucapkan terima kasih kepada Puan Mazina, ya, Pengarah FK Negeri Pahang, Encik Azizi dan tim semua sekali uh, kerana sudi menjemput saya uh, sebagai penyelidikan uh, penceramah untuk kursus ilmu keluarga uh, siri terakhir puan Mazina ya uh, untuk tahun 2022 FK Faham kami pun dah buat banyak siri dah dekat Melaka ni alhamdulillah Melaka, apa faham masih rajin lagi buat sampai bulan sebelah terbaik faham ni <laughs> okey uh, seperti yang telah puan Mazina bagi tahu tadi uh, Tajuk yang akan saya kongsikan pada pagi ini untuk kursus ilmu keluarga adalah Neuro Parenting ha, berkaitan dengan otak lah. Ha, tapi sebelum itu apa-apa pun ha, kita nak memperkenalkan diri lah. Tadi kan Bapak Mazina dah kenalkan sikit kan? Ha, tapi saya akan kenalkan lebih lanjut. Tapi sebelum tu ha, kita nak buat energizer. Ha, minta semualah ha, para peserta yang saya kasih sekalian untuk buka ha, webcam untuk sama-sama kita buat energizer dengan saya uh, terutama yang dekat dalam day one tu yang ramai-ramai tu lepas tu Puan Fazira terima kasih dia buka webcam Puan Rabiatul, eh, MD Rompin, siapa lagi yang dah buka webcam uh, ha. Jom kita buka ramai-ramai, okay? kita buat uh, energizer pagi ni, kita gosok tapak tangan semua ikut saya Okey, ha Cik Said pernah buka. Terima kasih Cik Said. Okey, kita bayangkan nak bila kita gosok tapak tangan ni kita banyak tenaga-tenaga positif ah ha, yang akan kita pindahkan kepada seluruh kawasan di persekitaran kita. Ha, siapa yang ada kawan sebelah tu, kita pindahkan tenaga positif kepada kawan sebelah kanan dalam kiraan satu, dua, tiga, ho. Ha, macam tu. Puan Nabiah tu tak pindah pun tak ada kawasan ni. Eh. Tak apa, pindahkan ke kawasan uh, kanan Puan Rabi Okay. Kita gosok lagi. Kita gosok, gosok, gosok. Tadi sebab mana? Kanan kan? Kita bagi pula tenaga kepada kawasan sebelah kiri ataupun kawasan sebelah kiri kita dalam kiraan. Satu, dua, tiga. Ho! Macam tu kau. Tiba-tiba macam apa ni? Songoku pula. Kami-kami ha. <laughs> okay. Kita gosok lagi, gosok lagi. Nah, sekarang ni kita nak bagi tenaga kepada semua kawan-kawan dekat skrin, termasuklah saya. Okey. Dalam kiraan. Satu, dua, tiga. Ho! Macam tu rasa tenaga sampai kat Melaka ni. <laughs> Terima kasih tuan-puan semua. Ha, seperti yang saya kenalkan, ha, seperti yang Puan Mazina kenalkan diri saya tadi, sebab sikit, eh. saya akan lanjutkan sikit lagi. Ha, -ha. Uh, nama diberi Muhammad Zakri Berihan. Lebih dikenali sebagai Coach Zak FM. Ha, tak nak kalah tau. Tak nak Bob tau. Zak. Sebab <laughs> orang malam sosial -so ni Bob kan? Kita tak nak Bob. Kita Ha, FM tu sebab pernah kerja radio lah. Macam Puan Masina bagi tahu tadi. Uh, saya adalah penolong pengarah di LPTKN. Sekarang ni di LPPKN Melaka. Tarikh lahir 16 Januari. Ha, dah lepas dah. Kalau tak boleh minta hadiah kan? <laughs> Agak-agaknya lah eh. Puan Mazina, Cik Azizi, yang mana dah kenal saya tu dia diam, -diam tau jangan bagi tahu umur saya. Saya nak minta peserta-peserta kita ni, yang first time jumpa saya ni. Agak-agaknya berapakah umur coach ZFM? Ha, boleh type dekat chat box. Dapat hadiah tak Cik eh, Coach? Nah, ada ada dapat hadiah. Ah. Oh, Cik <laughs> buta mentua eh. Tiba hadiah ni. <laughs> 35 Umirah Umirah kata Muhaimin kata 30. Oh boy, Ha direct message Umaimi. ha <laughs> lagi lagi. Ada tak ada teka lagi? Ha berapa kat umur coach SFM? Ha puan Fazira, Cik Said, MD Rompin. Ha. Ha Sahliza kata 37, Rabiah tu kata 36. Alhamdulillah ya. Ha. Uh, ha. Fazira kata 36. Alhamdulillah. Uh, ha. Said Fidah kata, Allah oh, naik pula 39 kot. Ha. <laughs> Okey, tak apa. <laughs> lagi lagi lagi. Ah uh, Muhaimin kata 30 je muda lagi. Wow, terima kasih Muhaimin. Ah uh, 48 oh, tiba kau. Ah uh, 48 tahun dah. Ah uh, Rusti Iman kata 42. Okey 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 okey. Sebelum angka tu meningkat lebih lanjut lagi biarlah saya bagi tahu yang betul. <laughs> Umur saya adalah 40 tahun. Ah, ha. Ada tak yang sebaya dengan saya kat sini? Ah, ha. Sebut saya, saya, saya. Nah, Muhammad kata, ye. Oh, ye. Oh, Muhammad, yay. Oh, yay. Muhammad, Muhammad sebaya. Ya? Okey, Muhammad. Ah, ha, Saya kenal Muhammad ni. Ya? <laughs> Okey, lagi siapa-siapa lagi sebaya dengan saya 40 tahun? Oh, mungkin Puan Fazira ni muda lagi ni. Puan Rebenta muda lagi kan? Ah, Gitu. Okey. Apa, uh, apa ni? So, sebenarnya, apa saya berasal daripada mana? Ha, cuba teka kau tengok muka ni kan agak ala Cina tak Cina Melayu tak Melayu ni kan ha agak kan dari mana saya perasan Puan Fazira kata dari Melaka oh memang ke Melaka lah ya okey Muhammad kata dari Muar, oi Johor hmm, tiba orang Johor JDT ha lagi-lagi dari manakah saya berasal? Dari Jepun. Dari Jepun. Pak Nampak Nampak pakai kimono. Pakai kimono kan. Oh, itu kimono tu pinjam dekat Bukit Tinggi tu. <laughs> Sewa. <laughs> ah, Rabi tu kata dari Pahang. Oh, rupanya ada juga muka Pahang first time orang teka saya dari Pahang. Ah, Puan Rabi tu teka Eh? Kan? Ah, MD Lipis kata dari Melaka. Ha, memanglah kerja kat Melaka. Tapi rasa-rasanya beranak kat mana. Ah. Umairah kata dari Ganu. Uish, ada juga muka Ganu. Okay. Hmm. nampaknya tak ada jawapan yang tepat. Tak bagi, tak boleh nak bagi hadiah lah. <laughs> Sebenarnya cek berasal dari Pulau Pinang. Ha. Ada tak muka Pulau Pinang kat sini? Ha, ada, ada. Cuba tengok. Tak ada ke tak ada? Tak, ada, muka Mami pun. Tak ada noh, Sampai tak tengok-tengok. Tengah berjoget tu muka Mami. Ah, apa Muaimin kata Azizi ada muka Peranang. <laughs> ah betul betul Azizi ada muka Peranang sikit. Saya tak ada sebab saya ni campur ah mak saya Cina, bapa saya Melayu. Ha ah, itulah muka macam ni ya. Oh Fatimah baru nak teka. Saya berasal dari Melaka. Oh Muaimin kata saya bapak Cina. Oh okey Muaimin bapak, bapak Cina eh. Mak Melayu eh. Okey baik. Ah belajar dulu dekat pulau pinang juga USA eh in the science nation eh dalam bidang sosiologi antropologi pengalaman kerja uh, tak banyak yalah baru umur 40 tahun kan pernah kerja sebagai guru sekolah kebangsaan uh, seperti yang puan emas cakap tadi tu pernah kerja sebagai DJ radio dekat RTM lebih kurang 7 tahun ah uh, executive officer uh, dan yang ni on lagi ah uh, juru acara majlis rasmi tidak rasmi ni masih on lagi Uh, so kalau siapa-siapa ada majlis uh, nak jemput boleh. Ah uh, jemput saya <laughs> okay. dan saya juga uh, baru saja mendapat sijil sebagai hipnoterapis. Ah uh, hipnoterapis ni maksudnya uh, kita boleh rawat orang yang fobia orang yang selalu macam mimpi buruk ke ataupun nak melupakan pengalaman yang lalu yang buruk-buruk ke ha, ataupun apa sahaja masalah jiwa ha, bolehlah ya, buat rawatan hipnoterapi dan family coach di LPKS sejak tahun 2012 hingga sekarang ha, itulah serba sedikit tentang diri saya ha, yang tadi Puan Mazina dah sebut awal-awal kan masih bujang katanya Okey. Okay, kita nak pergi ke slide seterusnya. Ha, ini adalah ha, sertifikat practitioner lah sebagai seorang pencerama. Ha, seperti Puan Mazina juga, ha, kami kenalah ambil pelbagai sertifikat ya, untuk menambahkan ilmu pengetahuan dan sebagainya. Ya. Okay, hari ini saya nak bagi hadiah seperti Puan Mazina cakap yang tadi kan. Ada hadiah tak? Ada hadiah tak? Hari ini dia saya nak bagi hadiah kepada tuan-tuan dan puan-puan peserta kursus ilmu keluarga ha, Anjuran Etikian Pahang, Siri 5 2022 yang saya hormati saya sekalian. Caranya mudah saja. Tuan-puan like ataupun follow saya dekat Facebook dan Instagram Coach ZFM. Boleh buka anda punya Facebook dan Instagram sekarang. Saya rasa like dah tak ada dah. Sekarang ni follow. Tekan butang follow. Search C-O-A-C-H Z-A-C-K F-M. Lepas tu tekan butang follow dekat FB dan juga IG. Itu je. Ya. Yeah. Ha, hadiah dia menarik mahal juga hadiah dia ya yeah. okey hadiah dia apa ha, jap sebelum tu lepas anda dah tekan follow dekat FB dan juga IG coach ZFM anda screenshot ah ha, screenshot anda dah bukti anda dah follow lah kan dekat FB dan IG tu dan WhatsApp saya ke nombor 018 320 1893 ah ha, saya ulang 018 3201893. 320 1893 Ha, ini nombor telefon saya lah. so anda boleh WhatsApp. apa ni? Screenshot anda tu. So saya akan bagi hadiah. Ha, hadiahnya apa? Sekejap saya buka ya. Ah ha, ini dia. Hadiah dia sebab hari ni kita kursus pasal keluarga kan. So saya nak bagi hadiah e-book parenting ah bernilai RM69 aa, hasil penulisan Ibu Rose. Ah kepada mereka yang aa, follow saya dekat IG dan juga aa, FB coach ZFN. Okey. jangan lupa WhatsApp ya. Selepas dah follow tu screenshot. Baik, Hari ini kita akan insyaAllah jika diizinkan masa ya sampai pukul 11 pagi kita akan cover 5 topik. Yang pertama pasal perkembangan otak. Ha, kita akan fokuskan kepada anak lah kan. Ha, dan kita juga akan selang-selikan dengan perkembangan ha, kita sebagai ibu bapa juga lah. Kita pun ada otak, anak pun ada otak kan. Ha, manfaat tidur, ha, kenapa perlu aktif ya. Ha, makan nasihat dan juga bangkitkan sensory. Kita pergi yang pertama tuan-tuan dan puan Iaitu pasal perkembangan otak ha, Bila kita sebut pasal perkembangan otak ni Anak-anak khususnya Kita akan pergi kepada janin dulu ha, Siapa kat sini puan-puan kita aa, Yang sedang mengandung aa, Yang lelaki saya tak tanyalah Sebab saya tahu yang lelaki tu dia tak mengandung Dia mengandungi lemak sahaja Seperti saya juga <laughs> kan? aa, Siapa kat sini puan-puan yang sedang mengandung Oh Cik Muhaimin kata Puan Mazina nak cubalah tu pantang hadiah-hadiah. Oh. <laughs> Okey tak apa kita boleh bagi hadiah. Ha, jangan lupa follow nanti kita bagi hadiah. Ah <laughs> ha, Puan Umi Umaira kata saya yang sedang ah ha, mengandung sekarang ni. Tahniah Puan Umairah yang sedang mengandung ya. Ah ha, ini dia. So tepatlah. Hari ini Puan Umairah akan hadir ke kursus simpul keluarga berceritakan tentang perkembangan otak dan sebagainya. Okey, untuk pengetahuan Puan Umairah dan juga tuan-tuan dan -tuan -tuan puan-puan sekalian, semasa dalam rahim, setiap minitnya hampir 250,000 hingga 500,000 sel otak berkembang ya, untuk anak anda dalam jaring itu. Ya. Di mana pada ketika ini, pemakanan sangat penting untuk Puan-puan jaga ah bukan puan, -puan saja tuan-tuan sebagai suami pun kena jaga pemakanan isteri ya percakapan kena jaga ya cakap benda yang elok yang indah-indah ya -indah. lepas tu pemikiran ibu juga mesti dijaga supaya mempengaruhi pembentukan janin yang sihat nah itu dia ya seterusnya nampak tak bahagian otak tu Ah ha, bahagian otak tu kan, dekat bahagian depan ni, cuba semua buat ha, uh, tangan macam ni, lepas tu buat macam ni. Ha, dekat depan. Ah ha, anda pegang dahi kan? Dekat belakang dahi anda ni lah terletaknya nama otak yang dinamakan prefrontal cortex. Ha, prefrontal cortex ni, tuan-tuan dan puan-puan, adalah CEO of the brain. Ah ha, kalau dekat dalam syarikat kan, ha, Chief Executive Officer, Ketua Pegawai Eksekutif. Memang orang yang besar lah. Orang kata kalau Melaka kita besar. <laughs> ha, kalau Melaka, apa ni, Pahang kata besar kot. Eh, nah. Memang dia lah yang mengawal uh, segala aktiviti pembuatan keputusan, uh, pusat fikir, ya, pertimbangan baik dan buruk. Uh, ini semua adalah tugas prefrontal cortex. Iaitu CEO of the brain. Tapi tuan-tuan dan puan, bahagian otak ni terbentuk lewat maksudnya dia matang tu lewat ha, berbanding dengan bahagian-bahagian otak yang lain. Untuk lelaki prefrontal cortex akan matang, yang maksudnya dah terbentuk sepenuhnya dan berfungsi sepenuhnya pada ketika umur 25 tahun. Ya. Yeah. Manakala untuk wanita pula cepat sikit. Ah ha, 24 tahun dia dah terbentuk sepenuhnya. Ah ha, itu dia. Ya. Yeah. Tapi masalahnya tuan-tuan dan puan, anak kita ya, yeah. anak kita tidak menggunakan prefrontal cortex untuk berfikir ataupun membuat keputusan sebab dia belum matang lagi. Ha. Agak-agaknya tuan-tuan dan puan, bahagian otak mana yang anak kita gunakan untuk buat keputusan dia? Ha. Check box. Ha. Masuk dekat dalam check box. Ha. Cuba teka. Bahagian otak mana yang anak-anak gunakan untuk buat keputusan? Ha, sebab dia punya bahagian prefrontal cortex belum lagi terbentuk ataupun belum matang. Ha, siapa yang boleh jawab dengan betul, saya bagi hadiah ekstra. Ha, gitu. Di mana antara fungsi prefrontal cortex juga adalah untuk menyimpan uh, orang kata pengalaman. Ha, supaya tak ulang kesalahan yang sama. Ha, maksudnya kalau dia dah tahu kalau pegang cerik yang sedang um, dimasak air tu panas ah, dia tak akan pegang dah lain kali ah ha, betul okay. tak ada yang nak cuba puan Rabiatul pernah dengar bagi bagai otak <laughs> nak cuba ha MD Rompin ha puan Fazira siapa lagi Cik Said Firdaus ah ha. Siapa lagi? Cik Muhaimin yang pikir faham? Tadi yang banyak mesej tu kan? Cuba Muhaimin. Ha. Puan Mazina pun kalau cuba boleh? Oh tak ada nampaknya. <tari> Semua orang pun first time ya. Yeah? First time pasal apa ni? Dengan pasal otak ni ya. Yeah? Okay tak apa. Kalau first time kita akan terus buka slide seterusnya. Ah, ha. ni dia tuan-tuan dan ya, puan-puan. Anak kita berfikir ataupun membuat keputusan dengan bahagian otak yang dinamakan sebagai amigdala. Ha. Amigdala ni yang warna hijau tu. Yang dekat dalam slide tu, yang kalau puan-puan tuan-tuan dapat tengok tu, yang warna hijau tu itu adalah amigdala. Di mana amigdala ni berfungsi sebagai polis lah orang kata. Ha, senang. Polis dekat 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 dalam otak kita. Ha, di mana dia mengatur respon terhadap ancaman. Ya? Yeah. Dan amigdala ni juga adalah tempat untuk menyimpan memori indah dan juga memori buruk kita. Ha. termasuklah kita ni yang dah mungkin dah berumur dah matang, dah umur 30-40 ni kan. Ha. dekat sini lah tersimpannya memori buruk dan indah kita. Ya? Yeah. Jadi sebab itulah anak kita bila buat keputusan tu, dia buat keputusan dengan orang kata penuh emosi, ikut perasaan. Ha, sebab itulah kita sebagai bapa kena mengawasi ataupun menyelia urus setiap keputusan yang diambil oleh anak-anak kita ya okey ha. anak-anak sering mengalami masalah-masalah berikut ya yang pertama hilang fokus ya yang kedua suka bertangguh-tangguh ha. ini memang mak-mak ni cepat marah ni kalau anak-anak dia bertangguh-tangguh nak pergi mengaji, bertangguh-tangguh nak buat kerja sekolah yang cikgu bagi, ya. bertangguh-tangguh nak belajar, ha, memang mak-mak terutamanya marah. Ya. Ha. Yang ketiga, terlalu hyperaktif. Tak boleh duduk diam-diam. Ha, ini mungkin bagi anak yang berumur uh, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun tu, ha, uh, hyperaktif, tak boleh, tak boleh duduk diam. Ya. Lepas tu, uh, sukar mengawal keinginan. Kalau nak sesuatu tu masa tu juga dia nak. Ha kalau tak dapat dia akan apa? Dia akan tantrum, dia akan mengamuk, dia akan berguling-guling dekat aa, lantai dan sebagainya ya dan mudah terganggu tumpuan. Ha waktu belajar. Ya. Jadi ini maksudnya anak anda semangnya belum kata aa, berkembang prefrontal cortexnya dengan jayanya. Ya. Ada tak ada anak tumpuan yang alami masalah yang saya sebutkan tadi? Ha. Cuba respon sikit. Ada. Ha, masalah apa? Yang mana? Hilang fokus? Suka bertangguh? Hyperaktif? Nah, ha. yang mana satu yang diharapi oleh aa, anak tuan puan? Ke sekali? Ha, ni saya tengok MD Rompin ni ha, ada peserta baru. Ya? Ha, Alhamdulillah tanya. Orang oh, betul kata, kata, kata semua di atas. Mohamid saya tak ada anak. <laughs> Ah tak apa, tak ada anak nanti kita kahwin, insya-Allah kita buat anak ya. Yeah. <laughs> ah video kita anak dia suka bertangguh Ha, ah, Jadi macam mana kita nak buat untuk mengatasi masalah ini tuan-tuan dan puan. melalui ah, kursus ni kita akan kongsikanlah tips macam mana kita nak atasi masalah ini. Yang pertama, kita kena tingkatkan hormon dopamin. Ah, siapa tahu hormon dopamin tu apa? Nah, apakah itu hormon dopamin? Nah, ada yang nak teka? Apakah itu hormon dopamin? Nah, antara 50 orang peserta ni, ada tak yang teka? Ke tak pernah dengar hormon dopamin ni apa? Hormon dopamin ni adalah hormon gembira. Ah, bila kita gembira, kita akan uh, badan kita akan merembeskan hormon dopamin. Uh, salah satu cara untuk kita merembeskan hormon dopamin adalah dengan pelukan, ya. Yeah. Uh, sebab itulah di LPKN ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita sentiasa a uh, menganjurkan ataupun me mewawarkan, menggalakkan orang uh, ramai ya, yeah, uh, di luar sana untuk mengamalkan pelukan 10 saat. Ah ha, peluk 10 saat ni sangat penting. Ya, ha, sebab dia boleh salah satunya untuk meningkatkan hormon kebahira kita, ya. Selain daripada itu, dia juga boleh menambahkan kita punya kesihatan, memperbaiki kadar kesihatan kita. Contohnya menurunkan kadar orang kata BB kita kalau blood pressure terlalu tinggi dia akan turunkan, ya. dia bagi orang kata awet muda kepada wajah kita, ya. Kalau kita selalu peluk anak isteri, ya. Uh, peluk anak isteri tau. <laughs> Jangan peluk yang lain pula. Ha, uh, yang halal ya. Anak isteri suami ya. Ha, uh, yang mana adik-beradik -adik kita ya. Ha, uh, nanti tiba-tiba uh, peluk yang bukan uh, mahram tu. Oh tak boleh ya. Okey seterusnya. Ambil telur. Pagi-pagi uh, ha, -pagi kesarapan termasuklah kita sendiri yang orang dewasa ni ambil telur. Ha, uh, tak kisahlah telur paru masak ke, telur goreng ke, telur rebus ke. Sebab telur ada L-tyrosin. L-tyrosin ni sangat penting untuk anak-anak kita terutamanya tuan-tuan dan puan sebab dia membantu uh, untuk fokus lebih lama waktu belajar. Uh, ha, yeah? ya. Kita tahulah anak kita ni mungkin sekejap je fokus satu, satu jam ke lepas tu dah ke mana-mana dia punya fokus kan. So kalau ambil telur dia akan bantu anak kita sebab dia ada L-tyrosine, ya. Yeah. Seterusnya ambil dark chocolate. Ah, dark chocolate ni pastikan tuan-tuan puan-puan beli dark chocolate yang ada bungkusan dekat bungkusan itu ah tertulis 70% ke atas. Ya, yeah. 70%, 72, 78 ah ke atas. Tak apa. Sampai 100% pun ada ya yeah. jangan ambil yang dark coklat yang low class yang macam a uh, 60% 50% itu tak bagus itu banyak gula ya yeah. sebab dark coklat ada bahan kimia yang dinamakan ni yang, uh, uh, yang boleh memberi mood gembira yang boleh memberi mood fokus kepada anak-anak kita ya yeah. seterusnya boleh ambil fish oil uh, fish oil ni kalau boleh ambil yang 1000 mg ke atas ya ah 1000 mg ke atas pun tuan-tuan dan puan kena tengok dekat belakang botol ah uh, apa ini? fish oil tu. Kena tengok EPA dia berapa, DHA dia berapa. Kalau boleh ambil EPA yang tinggi uh, sebab EPA yang tinggi tu boleh uh, membantu untuk mengurangkan keradangan dalam badan anak kita. Ya. Yeah. Dan akhir sekali, cara untuk kita mengatasi masalah tadi adalah galakkan anak kita bersenam ketuk ketampi. Ha, itu dia. Ini yeah. mesti ramai terkejut kan? Kenapa nak bersenam ketuk ketampi? Ketuk ketampi itu kan salah satu hukuman dekat sekolah dulu kan? Ha, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan ikut apa yang saya belajar tentang otak ni, bila kita buat senaman ketuk ketampi, kita akan meningkatkan kadar oksigen yang masuk di dalam otak kita. Ha, sebab itulah daripada dulu guru-guru kita kalau kita buat silap apa, apa kan dia minta kita buat ketuk ketampi. Tapi untuk menggalakkan anak kita buat ketuk ketampi kita kena sama-samalah buat dengan anak kita. Jangan ah ha, along buat ketuk ketampi dengan adik Ha, lepas tu mak ayah dia tengok je Ha, Orang kata ha, Contoh tu daripada role model Kita sebagai bapa adalah ha, role model Kita kena buat dulu Ketuk ketamping ha, Tak payah banyak Sebelum pergi sekolah Anak-anak pergi sekolah Kita dengan anak-anak Buat ketuk ketampi Around 15 ha, 15 ketuk ketampi Ke 20 ketuk ketamping sahaja ha, Lepas tu Anak-anak ha, pergi sekolah Okay InsyaAllah Oksigen yang masuk Di dalam Otak anak kita Akan lebih tinggi Daripada Biasa Ya yeah. Ha, ni dia. Tuan-tuan dan puan-puan, nampak tak gambar rajah dekat slide tu? Apakah ia? Ha, cuba teka. <laughs> Kalau tak tahu saja. Ha, cuba chat dekat chat box tu. Apakah gambar rajah yang anda lihat ni? Binatang apa? Gajah. Gajah. Gajah yang berwarna P. Ha, betul. Fazira kata gajah cute. Wow. Okay. Puan Rabi tu kata gajah P. Ha, Puan Mazina kata gajah. Yes, betul. Lagi-lagi? <laughs> Ada yang tak nampak slide ke? <laughs> okay. Baik. Puan Muhammad kata, eh Puan Muhammad pula. Cik Muhammad kata, macam kenal. ai tak kata tak kenal. Pernah jumpa dekat jalan kan? <laughs> Tapi gajah tu tak adalah warna pink macam ni kan? Urus iman kata kucing. Aduh, ay kucing pula perginya mana kucing ada gading. Oh. <laughs> okey. Ha tapi saya minta saya, saya kata tok gajah tu dia okey tok gajah eh. Jangan fikirkan. Jangan bayangkan betapa pinkinya gajah tu. Oh, betapa comelnya macam puan kita cakap tadi. Oh, gajah tu kan. Oh, jangan bayangkan betapa gajah tu berwarna pink yang comel tu berjalan-jalan dekat depan kita. Ha. Walaupun saya cakap macam tu, saya percaya tuan puan semua akan terbayang gajah yang warna pink tadi. Ha, sebab apa? Tak pernah lah gajah warna pink pula kan kecuali kita cat gajah tu kan. Di, sebab apa? Tuan puan terbayang walaupun saya kata jangan bayangkan. Sebab 70% reseptor deria kita terdapat dekat dalam mata. Maksudnya mata kita ada sel otak dia bersambung. Ya. Yeah? Dan Ha, sebab apa tuan-puan terus terbayang gajah warna pink tu? 50% maklumat diproses lebih cepat dalam bentuk visual. Ha, termasuklah anak-anak ataupun kita sendiri. Kita lebih suka melihat satu yang visual. Kita tak suka nak membaca perkataan demi perkataan, ayat demi ayat, kita tak akan suka. Kalau kita baca pun, ha, lepas mungkin 20 minit dah mengantuk kan? Tapi kalau kita tengok wayang, Ha. Tengok wayang, tengok drama dekat TV tu kan. Ha, pukul tujuh malam tu kan. Ha. Pastikan semayang dulu. <laughs> lepas tu, tengok apa lagi? Tengok cerita ha, dekat TV ke apa kan? Dekat Astro ke? Itu semua kita boleh ingat dengan jelas. Ha, lepas babak ni, babak ni. Lepas babak ni, babak ni. Kan? Sebab apa? Sebab otak kita lebih menangkap visual berbanding perkataan. Di mana 60,000 kali ganda otak kita kat visual berbanding teks. Ha, sebab itulah kita kena kalau kita nak uh, buat kelas dekat rumah dengan anak-anak kita. Eh, kita kena buat lebih kepada kelas visual. Bukannya kelas membaca perkataan demi perkataan. So anak kita akan cepat boring. Kalau kita pun cepat boring, anak kita lagi lah cepat boring. So kita kena banyakkan visual. Tuan-tuan yeah, dan -tuan, puan, supaya anak kita rajin belajar. Yeah. Kalau tak percaya, cuba. Okey, seterusnya saya nak share kepada tuan-tuan dan puan-puan cara untuk aktifkan otak anak. Ha, ya. Yang pertama dengan kaedah bernafas. Yang kedua, kita tambahkan oksitoksin. Yang ketiga dengan mata dia. Yang keempat dengan bahasa visual. Ha, Kita pergi yang pertama. Ha, bernafas. So, saya nak tanya kepada tuan-tuan dan puan-puan, bila kali terakhir anda bernafas dengan sepenuh hati? Ha. Cuba chat dekat chat box. Kalau nak bersuara pun boleh. Bila kali terakhir anda sedar anda sedang bernafas dengan sepenuh hati? Ha. Cik Mami kata lepas program BKM. <laughs> Aduh, buat lawak pula Cik Maimi ni eh. Ha, saya pun dah terkesan dengan ayat Cik Maimi ni. <laughs> ya, yeah, lepas program BKM barulah menarik nafas lega. Iaitu lega. <laughs> Yang tu nafas lega. Yang ni menarik nafas dengan sedar. <laughs> Maksudnya kita sebenarnya tuan tuan kita tak sedar bila kita bernafas. Betul tak? Ha, Puan Mazinan kata sebelum kena COVID. Allah Akbar ya. Ha, itulah eh. Saya pun pernah kena COVID, Puan Mazinah pernah kena COVID. Saya rasa Tuan Puan pun ramai yang pernah kena. Tapi siapa yang belum kena tu, jaga diri baik-baik. Eh? Sebab COVID ni tak kenal siapa-siapa pun. Kalau nak kena, kena juga. Eh? Okay. Kita sebenarnya, Tuan, Tuan Puan, kita tak tahu, bukan tak tahu, kita tak sedar bila kita bernafas. Sebab bernafas tu salah satu tindakan luar sedar manusia. Kecuali kalau bila saya dah sebut ni, barulah Tuan Puan kata, oh, tiba-tiba bernafas. Nah, ha, barulah kita bernafas dengan sedar. Selalunya kita bernafas dengan secara tidak sedar. Nah, ha, sebab dia ditindakan di luar kawal. Ya? Yeah. Kalau kita bernafas dengan sedar, ah, ha, mesti ramai yang sesak nafas. Sebab kadang-kadang kita lupa nak bernafas. Sebab secara sedar, sebab secara tak sedar, kita, badan kita sentiasa bernafas. Untuk sentiasa ada oksigen dalam ah, ha, badan kita. Okay? Tapi saya nak tanya pula, biasanya macam mana cara anda bernafas. Ha. Apa yang naik? Tangan naik, dada yang naik, apa? Bila tarik nafas. Ha. Cuba chat. Ha, Cik Mami kita dada. Ha. Pesta-pesta yang lain? Apa yang naik masa tarik nafas? Oh, Cik Mami kita dada dan perutnya naik sekali. <laughs> Puan Mazina kata perut naik. Yes. Ha itulah yang kita nak cari sebenarnya. Tuan-tuan dan -tuan, puan, masa kita bernafas, perut kita yang naik sebenarnya. Itu baru cara bernafas seperti baby ataupun bayi. Ha cuba kalau tuan-puan ada anak ya, baby cuba tengok macam mana baby bernafas, bayi bernafas. Perutnya yang naik, bukan dada yang naik, ya. Tapi bila kita dah semakin besar ya, semakin meningkat umur, kita dah lupa cara bernafas fitrah ah kita bernafas dada yang naik biasanya ya yeah. ah cik puan Mazina kata terapis ICU aja betul Terapis tu memang mengajak ilmu yang betul <laughs> ya ah so mulai hari ini tuan-tuan puan kalau kita nak bernafas yang betul cara yang fitrah kita bernafas seperti bayi ya yeah. baby kita bernafas masa tarik oksigen dekat hidung tu perut kita yang naik bukan dada yang naik boleh test sekarang ya dekat tempat masing-masing ya -masing. bila kita bernafas seperti baby atau bayi oksigen akan lebih banyak masuk ke dalam tubuh badan kita bila oksigen lebih banyak masuk ke dalam tubuh badan kita maka kita akan lebih sihat sebab setiap sel dalam tubuh badan kita setiap sel memerlukan oksigen ya Okey, yang kedua, oksitoksin. Ha, dia adik beradik kepada dopamin lah, ya. Ha, hormon-hormon yang buatkan kita kurang stres, hormon-hormon yang buatkan kita gembira, ya. So nama dia hormon kasih sayang sama juga, ya. Dirembes bila kita banyakkan sentuhan seperti yang saya cakap tadi. Kita peluk uh, anak kita, kita peluk isteri kita, suami kita, so dia akan dirembeskan. Ya. Ah, ciuman pun sama juga ya kita cium orang kita sayang ya ah, suami kita isteri kita anak kita usapan so ini juga akan merembeskan hormon oksitosin dan untuk wanita tuan-tuan puan rahsia dia kalau kita bagi hadiah kepada isteri kita kepada mak kita pun hormon oksitosin dia akan dirembes dengan banyak ah tu dia ya untuk wanita tu dia selain keperluan sentuhan hadiah pun memainkan peranan ya Okay, kita pergi yang seterusnya. Mata, Ha, mata dari mata orang kata, turun ke hati. So masa kita nak uh, nasihat, nak bagi bimbingan kepada anak kita, ya, nak memberi satu pengajaran kepada anak kita tentang satu perkara yang dia buat tak betul tu, pastikan arah mata anda dengan aras mata anak satu aras. Ha ya. Yeah. So suara anda pada ketika itu pastikan deep. Ha jangan suara. Kau dengar cakap macam aku. Ha tak boleh suara, suara yang high pitch tak boleh. Pada ketika itu suara deep. Mama tadi tengok Along buat perkara tak betul. Ha sepatutnya Along elak kena elak buat macam tu sebab apa? Ah ha, bagi tahu sebab dia apa. Ah ha, dengan suara deep. Jangan suara yang high pitch, ya. Yeah? Aras mata sama, lepas tu suara deep. Ya. Ah ha, itu dia. Dan elakkan bercakap jika mata tidak bertentang. Ah ha, ni biasa, situasi biasa kat rumah, mak tu marah sambil masak. Ha sambil dia goreng <tuk tangan> mi ke kan sambil dia masak lauk ke dia marah alung kau tu marah sangat eh ya? ya? Mak tengok kau tu baju dekat bilik tu tak basuh-basuh ha sambil dia masak ha anak dia tah dekat mana dekat ruang tamu ya ha dia membebel seorang-seorang kat dapur dengan suara yang kuat high pitch ha itu perkara biasalah untuk ibu-ibu ya. kan <tuk tangan> so elakkan perkara yang semikian sebab tidak memberi apa-apa makna dan tidak memberi apa-apa kesan kepada anak. Ya, yeah? buang karen dia orang kata. Ya. Yeah? Kalau nak nasihat pastikan arah mata sama, suara deep. Dan kalau boleh sentuh bahu dia. Ha, ya. Yeah? Itu cara-cara untuk kita uh, memberi nasihat secara efektif kepada anak. Bahasa visual. Ha, sebelum tu, sebelum saya nak terangkan tentang bahasa visual ni, saya nak tanya kepada peserta-peserta yang saya kasihi hormati sekalian, apa yang anda nampak dalam gambar rajah yang saya tunjukkan dalam slide ini? Ha, cuba check box. Ha. Main gitar. Okey, Cik Mami kata main gitar lagi. Orang lain nampak apa? Cik Mami kata nak nampak orang main gitar. Ha. Ada lagi yang nampak lain? kita punya MD Rompe, Puan Fazira, Puan Rabiato, Said Firdaus, Nur Hamiza, Vivo. Wow, Vivo eh. Ha. UKK Afrika Sabah pun ada. Wow, okay. Ah, uh, MD Lipis kata pasangan tua. ah, okay, betul. Main gitar betul, cak Cik, Cik Mohamid tadi. Rap uh, Rep Puan Rabiato kata sekali pandang nampak orang tua. ah, betul, Puan Rabiato. Lagi? Ada siapa yang nak teka lagi? Cik Nur Zuri. ramai ni. Nur Sahliza. Ah, uh, mami kita nampak gelas. Ah, okey, betul. Ada gelas. Ah, ni nama ada gambar Wani Asrita apa ada? Adakah Wani Asrita sama ikut kursi kita? <laughs> ah, ramai eh. Ya? Ah, termasuklah Wani Asrita ada gambar Wani Asrita kat sini. Okey. Ah, Oh, ada orang junjung tempayan. Ah ha, betul. Okey, betul. Ha, terima kasih di atas penyertaan tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Memang betul. Setiap orang, dia nampak perkara yang berbeza. Ada orang nampak satu je. Ada orang nampak banyak. Ha, so, dia bergantung kepada kepekaan mata seseorang lah. Ya, kepekaan visual seseorang. Ya. So, untuk bahasa ni tuan-tuan dan puan-puan, kita kena tunjukkan contoh yang baik untuk anak, -anak lihat. Visual lah macam kita ni sebagai ibu bapa kita kena visualkan role model yang baik supaya anak boleh ikut. Paling penting ya, ikut apa yang cikgu saya cakap ya. Umur anak-anak yang 1 hingga 5 tahun, dia punya otak dia tuan-tuan dan -tuan, puan macam sponge. bila saya sebut sponge, tuan-puan fahamlah kan? Dia akan menyerap segala apa yang dia lihat, dia akan menyerap segala apa yang dia dengar. Ha. So, pada ketika ini, Tuan -tuan, Puan, kita kena hati-hati apa perkataan yang kita ucapkan yeah? Kita kena hati-hati perbuatan yang kita lakukan Sebab segala perbuatan kita, segala percakapan kita sebagai bapa Anak-anak akan anggap itu sebagai betul Yang boleh diaplikasikan bila dia besar pula Kadang-kadang nah, yeah? kita um, terfikir-fikir Dekat manalah anak aku belajar maki orang? Kat manalah anak aku belajar marah-marah orang? Kat manalah anak aku belajar itu ini benda yang tak baiklah, perlakuan yang tak baik. Sebenarnya kadang-kadang anak kita belajar daripada diri kita sendiri. Waktu dia kecil dia tengok kita uh, perlakuan kita, dia tengok perkataan-perkataan yang kita ucapkan. Contohnya saya bagi contoh ya. Waktu kita rakyat Malaysia ni memang terkenal dengan budi bahasa. Ya, orang yang berbudi bahasa, lemah lembut, ya, tapi kita bila dekat dalam kereta tuan-tuan puan kita pun akan bertukar menjadi ganas <gifat> Eh setuju tak dengan saya punya kenyataan ni ya? bila dekat luar kereta kita bersembang dengan penuh budi bahasa ya. orang timur orang kata tapi dalam kereta kita akan jadi ganas. Ha bila orang apa ni trafik tu dah hijau orang tak jalan kita hampun, kita maki dia. Ha, lepas tu kalau orang tu tiba-tiba potong -tiba kita akan maki orang tu So bila anak berada dekat sebelah kita Waktu kita maki orang So anak akan anggap itu satu perbuatan yang betul ha, Jadi dia akan meniru perbuatan tersebut Dan dia akan aplikasikan perbuatan tersebut Bila dia dah besar Mungkin dia dah pergi sekolah rendah Dah pergi sekolah menengah Kita pun, eh mana kau belajar maki-maki ni ya Kita lupa dia belajar daripada kita waktu dia kecil dulu. So kita kena hati-hati uh, dengan bahasa visual kita. Visual ni maksudnya perlakuan kita secara visual dan bahasa yang kita ucapkan juga dia boleh tengok dan boleh dia boleh dia boleh dengar. So kena hati-hati uh, bagi mereka terutamanya uh, yang ada anak-anak yang berumur uh, 1 hingga 5 tahun ya. Okey, saya nak tanya kepada peserta-peserta sekalian, apakah Mikro ekspresi ataupun uh, perasaan yang sedang dihadapi oleh wanita ini. Ha, boleh check box sekali sekarang. Ha, apakah mikro ekspresi ataupun perasaan yang sedang dialami oleh wanita ini? Ha, Puan Rafaela kata dia nak marah. Tidak ha, lagi. Selain daripada nak marah. Pesta-pesta ni nampak, nampak apa? Encik Syed, encik Syed nampak apa? Puan Fazira kata, dia nampak terkejut. Haa, okey. Puan Fatimah kata, dia stress. Nak marah. Haa, okey lagi. Nengok, setiap orang dia ada berbeza kan? Bila dia tengok gambar ni kan? Okey lagi, ada pandangan lain? Bila anda tengok gambar ni, apakah perasaan yang sedang dialami oleh wanita ini? Haa. MD Lipis kata dia nak menjerit. <laughs> Cik Mami kata dia terperanjat. Ah itu dia ya. So, satu visual pelbagai explanation. Ah uh, ada yang kata perasaan begini, ada yang perasaan dia macam untuk mengikut vis, vision masing-masing, VC visi masing-masing kan. Ah uh, visual, kemampuan visual masing-masing dan pemahaman visual masing-masing. Okay. So, kita nak tengok ya apa. Terima kasih di atas penyertaan tuan-puan yang bagi jawapan tadi. Ha. Kebanyakan ya, bila saya ceramah ya, orang akan cakap bila tengok gambar ni, ha, uh, nenek tu nak marah, wanita tu nak marah. Ya. Ha, uh, sebab apa? Prefrontal cortex belum lagi berkembang. <laughs> Sebenarnya, ha, uh, tapi kalau siapa yang dah umur 25 tahun ke atas masih jawab dia nak marah tu, ha, uh, tu dia. Mungkin ialah masa tu tengok gambar tu dia rasa tengok nak marah kan. Uh, orang kata micro expression ni, uh, pengalaman kita masa kecil tu kita kan tengok mak kita kalau nak marah muka dia macam mana nenek kita nak marah muka dia muka mengge micro expression tu dah melekat dalam otak kita ya yeah? yang membuatkan kita menyatakan dia nak marah ya yeah? tapi jawapan sebenarnya adalah terkejut ha jadi kalau siapa yang jawab terkejut tadi tu betul lah ya yeah? ha itu adalah micro expression terkejut okey kita akan pergi kepada manfaat tidur. Ah, ha, tapi jangan tidur lah pagi-pagi ni kan. Kita sedang bekerja, sedang berkursus. Ya? Ah ha, kita kena setiasa fresh dan setiasa orang kata bertenaga untuk meneruskan hari kita daripada pagi ni sampai lah balik kerja nanti. Waktu dekat rumah pula, kita akan terus fresh untuk buat kerja-kerja dekat rumah pula. Kan? Ha, begitulah rutin kita seharian. Eh? Okey, saya nak tanyalah kepada puan-puan, tuan-tuan yang dihormati, saya sayangi sekalian. Penting tak tidur ni? Siapa rasa tidur ni orang kata part time je, bukan full time? Ha. Siapa rasa part tidur ni full time, bukan part time? Siapa rasa tidur ni macam mana? Apa pandangan anda tentang tidur? Oh, Cik Muhammad kata tidur tu adalah full time. <laughs> okay, lagi? Ada lagi pandangan lain? Apakah pandangan anda tentang tidur? Ha. Selain daripada Cik Mamin cakap full time Cik Mamin kata tidur lah Paling syok, ha, betul tu uh, Rustia kata half time <laughs> uh, Fazira kata Rehatkan diri, wasa untuk rehatkan diri Betul, Boram uh, Betul kata Penting tidur tu ah, Okay, betul-betul, semua jawapan betul Terima kasih atas penyertaan uh, Kita akan pergi uh, Seberapa banyak penting Ke tidur ni uh, Bagaimanakah dia memberi Kesan pada hidup kita Ah, ha, berapa jam yang disarankan untuk anak-anak kita tidur? Ha, Agak-agak, tuan-tuan dan tuan -tuan, puan-puan. Untuk anak yang masih sekolah rendah dan anak-anak yang dah sekolah Berapa jam untuk anak sekolah rendah tidur? Berapa jam untuk anak sekolah menengah tidur? Ha, berapa jam? Cuba teka. Cik Muhammad kata 8 jam. Ah, ha, saya rasa betul tu. Hmm, jadi saya akan bukakan slide. Tu. Okay. Baik. Kita tengok ya. Cik Mami kata 8 jam. Okey, yang ni saya bagi lengkap lah ya. Ha, kalau siapa nak screenshot pun boleh sebab kita merangkumi berbagai umur anak-anak kita. Ha, dan saya bagi fakta ni adalah menurut National Sleep Foundation ya. Ha, bukan saya saya saja reka. Ni saya bacalah daripada buku dan saya ambil fakta dia daripada National Sleep Foundation bayi yang umur kosong hingga 3 bulan maksudnya yang baru lahir hingga 3 bulan kena tidur sekurang-kurangnya 14 jam hingga 17 jam ha. bayi yang berumur 4 hingga 11 bulan kena tidur kena tidur 12 hingga 15 jam sekurang-kurangnya anak kita yang berumur 1 hingga dekat 2 tahun kena tidur paling kurang pun 11 jam hingga 14 jam. Manakala anak kita yang berumur 3 hingga 5 tahun kena tidur 10 hingga 13 jam. Anak yang berumur 6 hingga 13 tahun 9 hingga 11 jam. Ha, remaja bagi mereka yang dah pergi sekolah menengah anak anak kita yang dah sekolah menengah 8 hingga 10 jam. Dewasa macam kita 7 hingga 9 jam dan warga emas 7 hingga 8 jam. Saya minum air sekejap. Eh. Okay, sebenarnya bagi saya batuk. so tak apa. Kita akan teruskan juga kursus kita pada hari ini. Okey, itu dia jumlah tidur yang diperlukan oleh apa anak-anak kita. So kita kena apa cukupkan jumlah tidur tersebut ya. Okey, kenapa tidur penting? adalah penting sebab untuk membersihkan sel badan kita daripada keradangan. Kalau tuan-tuan dapat lihat, makanan-makanan yang menyebabkan keradangan kepada tubuh badan kita adalah yang pertama, fast food. Yang gambar rajah bawah tu ya. Seperti air Coca-Cola, ketang goreng, ya. Bestuh, roti, roti putih, itu adalah makanan yang akan membuatkan badan kita radang. Radang ni macam contohnya sakit sendi. Lepas tu, kita akan saling lenguh pinggang, sakit lutut. Nah, itu semua adalah radang. Untuk mengelakkan radang, kita kena makan makanan yang sihat. Contohnya gambar raja yang atas tu. Contohnya tomato, <coughs> sayuran hijau, buah-buahan. Kekacang ni, kita kena pilih kekacang yang ada lemak yang sihat. Contohnya kacang almond, kacang pistachio, Uh, kacang Brazil memang dia agak harganya agak mahal <tuh> tapi kita kena konsum lah untuk mendapatkan dia punya manfaat dia. Pastu kita juga boleh mengamalkan minyak zaitun iaitu lemak sihat dan juga ikan yang ada lemak sihat seperti contohnya ikan salmon ya. Yeah? Okey. Ini untuk uh, apa ni? Elakkan badan kita daripada radang. <tuh> Selain daripada itu penting juga tidur ni untuk pembentukan sel-sel baru. Sel-sel baru ni akan sentiasa terbentuk walaupun anda berjaga, walaupun anda tidur, dia akan sentiasa membentuk sel-sel baru. Ya. Yeah? So kalau kita kurang tidur, pembentukan sel-sel tu akan terganggu. Teman -teman. Ha, so kena cukup tidur. Seperti yang telah saya uh, bagi tadi bagi tahu tadi berapa jam yang perlu kita tidur untuk setiap peringkat umur, ya. Yeah? Tidur juga penting untuk mengeluarkan toksin daripada badan kita. Ha. Seperti yang kita tahu, badan, badan kita ada beberapa organ yang fungsi dia adalah untuk mengeluarkan toksin. Yeah. Yang pertama adalah usus kita. Ha. Usus kita, kita punya kolon kan? Ha. Dia akan mengeluarkan najis daripada badan. Yang kedua, hati kita. Hati kita akan menapis racun-racun yang daripada makanan yang kita makan tu. So kita kena jaga hatilah. <coughs> Bukan jaga hati daripada orang kata berfikir benda yang tak baik jaga. Tu pun kena jaga juga. Makanan pun kena jaga. Contohnya makanan yang orang kata bertoksin. Elak kalau makan selalu macam fast food kan. Yeah? Lepas tu <coughs> bahagian tubuh kita paru-paru paru-paru pun adalah salah satu organ yang menapis toksin. Contohnya kita menghirup udara masuk ke dalam badan kita oksigen dan kita mengeluarkan karbon dioksida, ya. Itu dia adalah salah satu fungsi paru-paru untuk mengeluarkan toksin, ya. Buah pinggang, ini adalah mesti kita jaga. Buah pinggang adalah organ yang sangat orang kata kritikal yang ramai orang dapat sakit buah pinggang sebab kita kurang minum air lepas kita banyak makanan-makanan yang bertoksin dan kulit juga akan mengeluarkan toksin melalui peluh-peluh kita ya so kita setiap organ ni sangat penting dan ada fungsi-fungsinya yang tersendiri siapa ni mesej saya <tuh> Muhammad kata tersedak dah tak cukup tidur <tuh> bukan saya batuk ya, my uh, tapi tak apa. Demi orang kata jemputan ni, ya. ceramah kita akan teruskan juga macam mana pun. Ya. Okey, seterusnya kenapa tidur penting adalah untuk menyusun maklumat-maklumat yang kita belajar. Terutamanya anak kita kan. Anak kita sedang belajar, eh, tak kira lah di sekolah rendah ke, menengah ke ataupun dekat peringkat IPTA, IPTS ke. Bila kita belajar, maklumat-maklumat itu akan masuk ke dalam otak kita, tapi dia tidak teratur. Macam fail yang dekat yang tuan tuan dapat tengok di sebelah kiri tu, ya, itu melambangkan maklumat yang masuk dalam otak kita, tapi dia tak teratur. Bila kita tidur, fail itu otak kita akan menyusun segala maklumat yang kita baca, yang kita belajar tu, ke arah yang lebih tersusun seperti gambar rajah sebelah kanan kita tu ya ha itu kenapa tidur penting selain itu kenapa tidur penting adalah untuk merembeskan growth hormon ha siapa tahu growth hormon tu apa ha, cuba teka apa tu growth hormon nah cik azizi tak respon pun Tadi lepas dia jadi MC terus hilang kan. Ya? <laughs> Ke sedang sibuk dengan apa ni kerja-kerja SKT ni. Ha Cik Azizi. Cik Azizi apa tu growth hormone? Ha kita tanya Cik Azizi. Apa ha, Marzina? Apa kita growth hormone? Dapat tak? Ha Puan Rabiatul, Emily Rompin, Puan Fazira, Said Firdaus. Apa itu growth hormone? Apa lagi? uh, Nur Hamiza, Nur Zurin. Oh, tak ada siapa jawab eh. Oh, tak ada siapa tahu apa itu growth hormone eh. Okay. Growth hormone ni sangat penting uh, untuk kita punya badan setiasa se update. Orang kata <tuh> kalau macam komputer tu kan uh, bila uh, sampai masa dia akan update ya, apa ni update yang terbaru dari segi software dan sebagainya kan. Ah itulah dia. Ah uh, growth hormone ni dia penting untuk uh, pembentukan muscle kita, uh, otot kita. Dia penting untuk pembentukan uh, tulang kita. Ah ya. Yeah? So bila tulang kita sentiasa diperbarui uh, bila otot kita setiasa diperbarui So kita akan kelihatan muda kalau kita punya growth hormone tu kurang, kita akan kelihatan lebih tua daripada usia sebenar. Oh, cik saya kata tak faham bahasa sains. Tak apa-apa. Apa. Nah, saya akan terangkan eh. nah, itulah pentingnya growth hormone, eh. Dan growth hormone ni, tuan-tuan dan puan, dia akan dirembeskan ketika kita tidur. Ha, kalau kita tak tidur, dia tidak akan dirembeskan, tuan-tuan dan puan. So kena tidur. Tidur yang cukuplah, ya. Eh. Okey. Tapi bagi mereka, saya faham ada di antara kita yang mengalami masalah insomnia. Ha, siapa yang hadapi masalah insomnia kat sini? Yang kata susah nak tidur. Ha, bila nak tidur tu sampai orang kata 30 minit, ha, 1 jam baru dapat tidur. Ha, siapa kat sini macam tu? Ha, come on, peserta-peserta sekalian. Ha, Muhammad kata dia tak ada masalah. dia paling kuat tidur Muhammad. Okey. Ha, Puan Fazila kata oh saya hadapi masalah insomnia. Ha, MB Romping kata ha, dia pun hadapi masalah susah tidur. Okey tak apa. Saya akan cuba untuk memberi tips-tips kepada tuan-tuan dan puan-puan agar -puan. lepas ni mudah untuk tidur ya. Yeah. Okey, tips ni adalah uh, saya singkatkan kepada Rizal. R I Z-A-L. R for remove. I for inhale. Z for zikir. A for abolition. L for lying in bed. Ah, itu dia. Bahasa Inggeris sikit lah. Nif. Tapi saya percaya tak apa-apa. Faham kan? Ini bahasa Inggeris basic je. Okey. Kita pergi kepada R dulu. Iaitu remove. Ambil cahaya suria, suria pada waktu pagi untuk dapatkan vitamin D dan aktifkan jam biologi yang Dikenal dikenali sebagai circadian rhythm. <tuh> nah, ni masalah sikit kepada kita yang bekerja lah. Sebab kita waktu pagi akan terus masuk pejabat ya. Kita tak sempat nak apa ni, bersenam dan ambil cahaya matahari pagi kan. Tapi tak salah sebenarnya bila kita dah check, orang kata dah punch card ke ataupun dah thumbprint ke, kita boleh keluar sekejap daripada pejabat kita tu Ah, saya percaya bila keluar pejabat tu akan nampaklah cahaya suria waktu, waktu pagi tu kan. So dalam cahaya suria waktu pagi tu dia kaya dengan vitamin D yang sangat penting untuk tubuh badan kita, uh, pembentukan tulang, penyerapan kalsium dan sebagainya ya. Dan dia juga penting untuk kita dapat tidur nyenyak pada malam hari. Aa, bagi mereka yang mungkin dah bagi tahu tadi sukar nak tidur tu boleh ikut cara ni ya ambil lebih kurang 10 hingga 15 minit cahaya matahari dan bersenam basic-basic saja. Tak payahlah beria-ia kan sebab anda dah pakai pakaian kerja kan. Ya? Dan pada waktu malam, jauhkan diri daripada gadget. Ha, ini, ini pun salah satu perkara yang susah untuk dibuat. Sebab saya tahu kebanyakan daripada kita susah nak jauhkan diri daripada gadget. Ha. So kalau nak selesaikan masalah insomnia tu kena jauhkan diri daripada gadget terutamanya pada waktu malam. Kalau boleh 3 jam ataupun 4 jam sebelum tidur. Jauhkan diri daripada gadget ya. Ya. Seterusnya tutup lampu satu persatu sampai jadi gelap. Ha sebenarnya mula-mula tutuplah lampu uh, dapur dulu, uh, lepas tu uh, lampu dekat bahagian ruang tengah, uh, lepas tu lampu dekat bahagian apa ni ruang tamu ha, bila dah suasana dah gelap tu kita punya mood tidur tu akan datang ya yeah? dan akhir sekali tutuplah lampu di bilik tidur kita ya yeah? ha. pentingnya gelap ni tuan-tuan dan puan-puan adalah sebab apa hormon melatonin ha nama dia hormon melatonin ni sangat penting untuk membuatkan anda rasa mengantuk ha dialah ejen yang buatkan kita rasa mengantuk. Bila bilik terang benderang, anda tengok handphone bercahaya, so anda tak akan rasa mengantuk dan anda tak akan tidur, anda akan insomnia. Untuk elakkan insomnia, anda kena elakkan tengok handphone waktu nak tidur. Kalau boleh 3 hingga 4 jam sebelum tidur, tutup lampu di rumah anda satu persatu sampai gelap satu rumah tu. So bila dah gelap Ha, hormon melatonin ini akan dirembeskan oleh badan anda dan anda akan mula rasa mengantuk. Ya. Dan bila anda rasa mengantuk, anda akan tidur. Dan bila anda tidur, ha, saya tadi kata yang ho, growth hormon akan dirembeskan. Growth hormon ini akan membersihkan orang kata segala kotoran yang ada dalam salur darah kita. Ya. Dia akan memperbaiki tisu-tisu kita, otot kita, tulang kita dan sebagainya. Sebab itulah kita akan kekal muda dan juga kita akan kekal sihat. Pentingnya growth hormone ni. Ya? Yeah. Kalau anda tak tidur, growth hormone tak akan dirembeskan. Anda punya tulang tak akan diperbetulkan. Anda punya otot tak akan diperbetulkan. Anda punya salur darah tak akan dicuci, tak akan diperbetulkan. So anda akan kelihatan cepat tu. Ya, yeah, tuan tuan Okay, kita pergi kepada huruf I pula. Inhale. Ha, kita pergi kepada pernafasan seperti yang saya pernah share tadi kan. Ha, kita kena bernafas seperti bayi. Ya. Iaitu bila kita bernafas, perut yang naik. Ha, itu adalah pernafasan yang fitrah. Ya. Okay, kita tarik nafas perlahan-lahan melalui hidung dan hembus juga melalui hidung. Ha, jangan tarik. Lukan. Ya. Ha? Kita kena tarik perlahan-lahan. Ha, bukan ha itu tak jadi nah ha, itu akan sesak nafas ya? tarik penambahan. nah ha, begitu perlahan-lahan so bila anda tarik nafas perlahan-lahan dan hembus nafas perlahan-lahan anda akan mudah untuk tidur dan bi biasanya waktu ketika kita nak tidur ni kita punya minda akan berada pada gelombang alfa iaitu pada tahap tenang Ah pada ketika ini tuan-tuan dan puan sepatutnya anda membayangkan apa yang anda nak capai dalam hidup anda. Ya, yeah? ini dipanggil kaedah visualization. Apa yang kita nak capai dalam Hidupan kita? Kejayaan, penghormatan, kesihatan, kebahagiaan. Apa saja yang baik-baik yang anda nak capai, bayangkan pada ketika ini. Ya, yeah? antara anda berjaga dan tidur tu ya. Yeah? Pada ketika tarik nafas perlahan-lahan, hembus perlahan-lahan tu ya. Yeah? sebab pada ketika ini minda separa sedar akan mula mengambil peranan. Nah, itu rahsia dia. Yeah. Okay, seterusnya Z. Ha, Z4 zikir. Jangan lupa kita sebagai orang Islam, ya, yeah, kita kena berzikir ha, dan amalkan surah-surah yang telah di Uh, ajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti baca surah 3 kul al-ikhlas al-fala anas Al ya lepas tu zikir alhamdulillah subhanallah Allahu akbar baca ayat kursi ha itu dia ya dan penting juga untuk kita maafkan diri sendiri ha, maafkan diri sendiri dulu apa yang mungkin kita Aa, pernah buat pada diri sendiri ya Aa, mungkin makan makanan yang tak sihat ya maafkanlah ya Allah diri aku aku ni selalu makan fast food ya maafkanlah diri aku ni Aa, aku selalu membebel ke Aa, maafkan diri sendiri lepas maafkan diri sendiri kita maafkan diri orang lain ha yang ni yang agak sukar sedikit ya untuk maafkan diri orang lain. Yang ni ya, bila saya dengar daripada audi-audien kita saya yang pernah dengan ceramah dia kata, macam mana nak maafkan diri sendiri? Eh, maafkan orang lain, cik. Dia buat dosa kat kita. Ha. So sebab kita sekarang ni masalah kita tak boleh tidur, kita insomnia. Um ya, kita nak tenang. So bila kita nak tenang, ha kita kena maafkan orang lain juga selain daripada maafkan diri sendiri. Ha. Kalau susah sangat nak maafkan orang lain tu, cara dia yang pernah cikgu saya bagi tahu kan. Ha, kita bayangkan dia ada kat depan kita. Ha, lepas tu kita bagi salam dekat dia. Assalamualaikum. Nama dia contohnya Fatimah ke apa? Fatimah. Kau memang banyak dosa ke aku, tapi aku maafkan segala dosa kau ke aku. Ha, masa itulah kita akan dapat ketenangan. Kalau susah sangat kita nak maafkan secara orang kata secara fizik ni, kita bayangkan. bayangkan orang tu kat depan kita kita bercakap dengan dia. Ya. Yeah? Dan akhir sekali kita kena banyak berdoa. Nah, ini biasalah kita semua kena berdoa lah kan. Takkanlah kita tak nak berdoa pula kepada Allah SWT Taala kan. Okay, selanjutnya kita pergi kepada huruf A iaitu ablution iaitu ambil wuduk. Ah ha, saya nak tanya kepada tuan-tuan dan puan-puan kat sini siapa yang ambil wuduk sebelum tidur Siapa yang ambil wuduk sebelum tidur ah ha, peserta-peserta yang ada kat sini Ah ha, oh okey Cik Said ambil wuduk sebelum tidur bagus ya Cik Muhammad, kenapa em um em -um tu? <laughs> Ambil wuduk ke tak sebelum tidur? <laughs> Pertanyaan saya. <laughs> okay. Wuduk sebelum tidur ni, manfaat dia banyak ya tuan-tuan puan ya. Di mana dia boleh menurunkan suhu badan kita. Dan wuduk juga Orang kata kita ambil sebelum kita nak beribadat kan? Ha, wajib kita ambil wuduk sebelum kita nak beribadat. Tapi ada orang yang tanya pula, uh, penting ke kita nak berwuduk sebelum tidur? Tidur tu ibadat ke? Ha, untuk jawapannya, tuan-tuan dan -tuan, puan, sebenarnya apa saja yang kita buat dekat atas muka dunia ni, kalau kita niatkan untuk Allah SWT, kerana Allah SWT dia akan menjadi ibadat walaupun tidur. Ha, Cik Mami kata malam kan buat thank you. Okey, baik. Terima kasih Cik Mami. Dan untuk anak-anak kita, untuk kita mewujudkan suasana nak tidur tu, kita kena uh, buat conditioning. Conditioning ni contohnya berbedak. Ha, ataupun pakai baju tidur bila kita selalu memberi orang kat ah, baju tidur okey sekarang ni waktu time for sleep ah, okey ni baju tidur untuk alo ni baju tidur untuk anga okey dia orang pun pakai baju tidur okey lepas tu okey kita berbedak-bedak sikit berbedak-bedak alo bedakkan anga ya anak kita so itu adalah contoh conditioning okay. maksudnya kita mewujudkan suatu suasana kepada anak kita dan memberitahu anak kita bahawa itu, itu adalah masa untuk tidur Ha, itu salah satu uh, cara untuk kita buatkan anak kita yang mungkin hyperaktif Yang tak nak tidur tu untuk lebih mudah untuk tidur yeah. Okay, seterusnya L, lying in bed ha, Maksudnya kita berbaring dekat katil kita ha, Posisi yang terbaik untuk baring ha, adalah Mengikut kajian uh, sleep clinic ya yeah. Mengiring sebelah kanan. Bukan saja klinik-klinik kita punya Nabi Muhammad uh, SAW soal pun dah uh, bagi tahu awal kepada kita kan. Uh, kau nak mengiring, uh, kau nak bari, mengiringlah sebelah kanan, menghadap kiblat dan sebagainya kan. Uh, sebab apa? Oksigen dalam badan akan lebih tinggi dan kurang tekanan kepada jantung kita sebab jantung kita berada kat sebelah mana? Sebelah kiri. So kalau kita mengiring sebelah kanan jantung kita akan kurang tertekan ya. So, tekanan darah pun akan lebih stabil ya. Dengar ooi. Okay. Ha, seperti yang saya tengok tadi, saya beritahu tadi, last kita tengok handphone waktu nak tidur tu adalah 2 hingga 3 jam sebelum kita tidur untuk mengelakkan kita insomnia ya. Lepas tu dengan bacaan Al-Quran, zikir dan sebagainya. Dan kalau nak ada bajet, tuan-tuan dan puan-puan, boleh beli bantal yang ada aroma lavenda ataupun dia letak bunga lavenda dekat dalam bantal tersebut. Memang dia mahal sikit bantal lavenda tu, tapi dia mudahkan kita untuk tidur. Sebab lavenda ni, salah satu fungsinya adalah untuk memberi ketenangan dan memudahkan kita untuk tidur. Okey, kita pergi ke bahagian kenapa perlu aktif. Ha, kenapa anak kita perlu aktif? Sebab pembentukan sensori di bahagian otak uh, dan membuatkan pemikiran lebih cerdas. Ya, yeah? uh, saya nak tanya kepada tuan-tuan perempuan semua. Penting tak kita bagi anak kita bermain? Ataupun penting anak kita untuk pergi tuition belajar? Ha, yang mana satu penting pada tuan-tuan dan perempuan sebagai ibu bapa? penting untuk anak kita bermain ke penting untuk anak kita belajar? Ha, Puan Fazira kata penting bermain. Puan Umairah kata penting bermain. Ha, betul. ya. Yeah? Okay. Sebenarnya dua-dua pun penting. Ya, yeah, Belajar pun penting. Ha, Puan Abis kata dua-dua penting. Dua-dua penting. Belajar penting, main pun penting. So kita jangan mengurangkan salah satu daripadanya. Ha, jangan kata belajar je penting. Ha, jangan kata main je penting tak. Dua-dua penting. Kita kena seimbangkan. Ya. Sebab mengikut kajian pakar ya, pakar kanak-kanak, kalau kita tidak membenarkan anak kita keluar bermain, disuruh belajar saja, otaknya akan mengecut sebanyak 30% daripada saiz otak kanak-kanak yang lain. Ha maksudnya orang oh, kanak-kanak yang lain keluar bermain dan belajar tu dia akan berkembang sepenuhnya otak dia tapi anak yang disuruh belajar saja otak dia akan kurang perkembangan sebanyak 30%. Ya. Ha, jadi rugilah anak kita akan mungkin akan kurang cerdik, apa ni belajar lambat dapat, ya. So kita kena seimbangkan antara bermain dan juga belajar, ya dan uh, bermain juga penting untuk mengelakkan daripada berlakunya masalah bantut selain daripada pemakanannya seimbang bermain juga penting sebab apa saya kata macam tu sebab tulang adalah sel dekat dalam badan kita yang unik lebih banyak kita guna tulang maka dia akan lebih cepat berkembang dia akan lebih cepat uh, orang kata anak kita akan lebih cepat tinggi ya tulang kuat akan lebih cepat besarlah anak kita akan lebih cepat tinggi tapi semakin kita kurang pergerakan, ialah belajar kan kurang pergerakan, tengok buku, baca buku, duduk atas meja je kan. So tulang tu tidak akan berkembang, mungkin anak kita akan rendah dan bantut. Nah, sebab tu saya kata pentingnya untuk anak kita bermain dan juga belajar. Yeah? Dan selain daripada tu, otot juga akan bertambah kuat dan uh, jam biologi anak kita uh, yang saya sebutkan tadi, si, uh, si rhythm juga akan di-onkan. Ha, uh, bila jam biologi itu on maka anak kita akan lebih cepat tidur waktu malam ya dan tidurnya akan lebih lena ya tuan-tuan dan puan. Ha seterusnya saya nak sentuh pasal gadget. Ha gadget sebenarnya tuan-tuan dan puan adalah satu perkara yang sering kita bagi kepada anak kita sekarang Ha betul tak? Siapa kat sini ibu bapa yang bila anak dia menangis je dia bagi gadget. sikit-sikit ha. uh, bila dia nak shopping je dia bagi gadget kepada anak dia. Ha kita dapat lihat kan suasana ini uh, sering berlaku bila kita pergi ke shopping mall, bila kita pergi ke kenduri kahwin ya, uh, untuk diamkan anak-anak semua uh, ibu bapa bagi gadget. Sebenarnya untuk anak-anak yang 2 tahun yang ke bawah ya dua tahun ke bawah langsung tak sesuai walaupun menonton rancangan kanak-kanak di gadget tersebut sebab apa bahagian yang dinamakan nucleus accumbens ya untuk rembeskan hormon dopamin yang sangat banyak bila kita seronok buat sesuatu perkara maksudnya kalau anak kita seronok dengan uh, main gadget bila dia main gadget tu bahagian nucleus accumbens ni akan merembeskan hormon dopaminnya dengan banyak so dia akan mengikat anak kita dengan gadget dan ini akan buat ke anak kita ketagih gadget ha, bila dah ketagih kau tak dapat apa terjadi tuan-tuan ha contohnya apa terjadi bila anak kita dah ketagih gadget bila kita tak bagi gadget pada satu-satu masa apa yang terjadi ha saya tanya kepada tuan-tuan puan sekalian Ada siapa nak respon? Kita selalu bagi gadget kepada anak kita. Lepas tu, tiba-tiba kita tak bagi gadget kat dia. Apa terjadi? Ya, dia akan tantrum. Ah, ha, ya, Puan Fazira. Terima kasih Puan Fazira. Dia akan tantrum. Dan selain daripada tantrum, apa ni, ketagihan ini akan membawa kepada sekolah. Ha, di mana bila pergi ke sekolah dia tak akan berminat lagi untuk belajar sebab dia kata main gadget lebih seronok main gadget lebih cool daripada belajar kat sekolah sebab cikgu yang depan dia tu yang sedang mengajar dia tu tak semestinya orang kata mestilah tak orang kata orang kata tak sehebat gadget yang sedang dia main tu kan nah, sebab dia dah ketagih dengan gadget tu takkan cikgu tu nak nak jadi gadget pula kan cikgu tu adalah manusia dia mengajar ilmu yang telah di a uh, kata kurikulum uh, uh, kan uh, yang telah ada dalam buku teks dan sebagainya dia akan mengajar apa yang telah dijadualkan tapi anak kita akan lebih uh, suka main gadget sebab dia dah ketagih pada gadget tersebut so dia tidak akan memberi tumpuan yang penuh kepada pembelajaran di sekolah. Ha, itu uh, bahaya juga kalau kita uh, sering uh, memberi gadget kepada anak-anak kita, ya. Yeah. Selain daripada itu, dia juga akan memberi kesan kepada mata anak-anak kita. Nah, seperti yang Tuan Puan pernah baca uh, dekat uh, media online ataupun media uh, cetak ya. Yeah. Ramai kanak-kanak sekarang rabun ataupun mengalami masalah saraf pada mata dia akan jadi juling dan sebagainya kerana terlebih main gadget ya yeah. so kena elakkan main gadget yang berlebihan dan bagi anak-anak yang berumur 2 tahun ke bawah langsung tak sesuai untuk main gadget walaupun menonton rancangan kanak-kanak ya yeah, tuan-tuan. Okey, macam mana cara nak atasi? Apa-apa pun tuan-tuan dan -tuan, puan, cara nak mengatasinya adalah terpulang kepada kita sebagai ibu bapa. Iaitu role model. Buat jadual penggunaan gadget. dekat rumah, buat jadual penggunaan gadget. Bila ada jadual, maka jadual tu adalah satu yang mesti dipatuhi. kan? Ha, ah, so kita akan ada waktu main gadget, waktu untuk makan, waktu untuk bersosial bersama ahli keluarga, waktu untuk belajar, waktu untuk mengaji Al-Quran dan sebagainya. So buat jadual penggunaan gadget. Yang kedua guna Wi-Fi. Tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, sekalian, guna Wi-Fi. Kenapa guna Wi-Fi? Ada sesiapa boleh bagi pendapat kenapa guna Wi-Fi? Apa manfaat dia guna Wi-Fi ni? Ha, para peserta yang saya hormati sekalian. Apa manfaat guna Wi-Fi berbanding guna data? Ah ha, puan apa kata senang nak kontrol. Ah ha, betul ya. Yeah? Sebab bila kita guna Wi-Fi, kita boleh on off mengikut ha, kata jadual bermain gadget tadilah. Kalau kita bagi data, beli data, beli SIM card yang ada data kepada anak kita, maka dia akan pada bila-bila masa Di mana jua Dia akan mudah untuk online Tapi kalau wifi Tapi pastikan Stesen wifi tu Kita letakkan dalam bilik tidur kita lah Ibu bapa sekalian ya Jangan pula letak dekat ruang tamu Kita on Kita off dia on Kita off dia on So letak dekat dalam Bilik tidur kita So bila kita dah off Itu semua orang Tak boleh main internet Waktu untuk makan contohnya Lepas tu waktu untuk solat ha, nah, contohnya semua orang tak boleh main internet. Ha, nah, contohnya macam tu ya. Pelbagaikan aktiviti permainan. Ha ah, yang ni kita mungkin dah lupa ya permainan-permainan ah, yang pernah ah, viral suatu ketiga dulu waktu kita besar <laughs> contohnya main lego ya Ha, pergi pantai, main pasir, ha, main bola, main rounders, main badminton, melukis, menyanyi, bersenam. Kita dah lupa dah. Sebab kita dah hidup di zaman modern ni, kita dah tak buat dah. Mungkin jarang-jarang, ah jarang, ha, piramidi kata. Jarang-jarang <laughs> kita nak buat aktiviti main lego, pergi main pasir dan sebagainya. So, kita boleh aktifkan balik Uh, apa ni aktiviti uh, yang pernah kita buat waktu kita kecil dulu kepada anak-anak kita. Sebab penting untuk kita main Lego dengan anak-anak ni untuk pembentukan minda dia ya. Ah uh, lepas tu main bola untuk pembentukan uh, motor dia, motor kasar, motor halus dan sebagainya ya. Dan bersembang dengan anak-anak juga sangat penting. Uh, walaupun kita uh, di zaman orang kata duit kerjaya, Ibu keluar kerja. Bapa pun keluar kerja. Balik mungkin dah lewat petang pukul 6.00, 7.00 malam. Balik kerja, pastikan ada waktu yang berkualiti untuk kita dengan anak-anak. Itu yang penting. Kita kena bersembang dengan anak kita. Bertanyakan tentang dia punya kawan. Jangan sembang pasal belajar aje. Itu ibu bapa yang boring. Macam mana belajar hari ini? Okey ke? Ha belajar apa hari ni? Anak tu dah lah boring belajar dekat a apa ni sekolah. Masa kita pula balik rumah tanya pasal belajar lagi. Ha so kita tanya pasal dia punya social. Ha hari ni uh, makan apa? Tadi dekat sekolah. Ha lepas tu kalau sedap kita pun suka makanan tu kita eh ya sedap eh. Uh, ayah pun sukalah makanan tu. Ha kita cetuskan keseronokan ketika berbual dengan anak kita. Lepas tu tanya pasal kawan dia ha, Nanti ha, ada apa nak pergi mana-mana ke, kat mana nak pergi <coughs> ya, Cetuskan keseronokan <coughs> okay. Kudapan okay, Saya nak tanya kepada tuan-tuan dan perempuan Kalau tengok kepada kudapan ni Makanan sebelah kiri ke makanan sebelah kanan yang sedap? <laughs> Yang mana sedap? Makanan sebelah kiri ke makanan sebelah kanan? tuan-tuan ha, dan -tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Cuba check box. Yang mana sedap? Puan Fazira kata yang kanan. Wah, bagusnya puan Fazira. Orang baik tu kata, seperti yang common, masuklah saya yang kiri eh. <laughs> Mestilah yang kiri sedap kan. Ha sebab apa tengok tu. Ada air bikarbonat, ada coklat M&M. Apa tu ada keropok. Ha sedapnya ya Allah. Tapi makanan yang kiri tu sangatlah tidak baik untuk Kesihatan uh, Termasuk kesihatan anak-anak kita Yang baru nak bertumbuh tu Lagilah akan terjejas nah, Kita pun akan terjejas kalau selalu makan Makanan yang sebelah Gambar rajah sebelah kiri tu So kita, tuan-tuan dan puan Kita kena beralih Kepada makanan-makanan Yang gambar rajah sebelah kanan uh, Tengok tu ada apa Cherry tomato Ada blueberry Ada salmon Ada tomato ada baby kobis, ada green peas, macam-macam ha, sayur ada, brokoli, buah orange, ya, yeah? sangat berkhasiat. Puan Umaira kata Kanan sedap pat buah. Ha memang ya, yeah? buah tu memang sedap tu, buah orange, blueberry tu ya, yeah? saya pun suka. Dulu memang saya lebih gemar yang buat gambar raja sebelah kiri tapi sekarang ni bila umur pun makin meningkat ya, yeah? <laughs> kita kena isahlah ya, yeah? ha kita kena bertukar kepada gambar raja sebelah kanan. Okey. tapi bagi anak-anak kita ni kan tuan-puan ni eh? terutamanya anak-anak yang sekolah rendah kan susah nak makan sayur kan betul tak setuju dengan saya ha. dia susah nak makan benda yang berkhasiat dia, dia suka uh, air dalam tin dia suka apa ni uh, fast food so salah satu cara untuk kita menggalakkan anak kita makan makanan yang sihat ha kita boleh ikut seperti gambar rajah yang sedang terpapar sekarang ni iaitu makanan sihat yang telah diubah suai secara kreatif. Nah, ha, tapi ialah ibu bapa kena spend masa sikit lah, terutamanya ibu kan. Ah, ha, kena spend masa untuk decorate-decorate -de decorate makanan tu untuk anak kita ha, dia ke, seronok makan. Uh, ha, dia bukan sedap makan. Ha, dalam situasi ni dia seronok untuk makan. Sebab dia tengok tu, eh roti ni bentuk star lah. Eh roti ni bentuk kucing lah. Eh roti telur ni ada mata lah. Ha, dia akan seronok untuk makan. Bukannya sedap dan berkhasiat. Dia tak kisah pun pasal khasiat. Pasal sedap ke apa tu. Dia seronok tengok bentuk makanan tu. Ha, so kita sebagai bapa. Kalau kita nak menggalakkan anak kita makan makanan yang sihat. Ha, nak suruh juga dia makan sayur. kita bolehlah buat makanan tu bentuk kreatif. Seperti gambar rajah yang terpapar di slide ini. Ya. Yeah? tapi kena ambil masa sikit lah ya. Nak deko-deko tu. Ya. ini adalah sarapan yang sihat. termasuklah untuk diri kita sendiri ya. Tuan-tuan dan puan ni. Ya. Telur. ingat lagi telur ada apa? L. Tyrosine yang penting untuk memberi anak kita fokus lebih lama belajar di sekolah. Kalau anda peminat roti, pastikan, bukan saya ejen, ya, saya tak ada kilang gardenia. Eh. Saya adalah penjawab Tak ada kilang gardenia apa. Tapi saya uh, Promote roti ni sebab roti ni adalah Roti yang sihat uh, Gardenia yang bungkusannya warna hijau Ataupun uh, Bungkusannya yang terkini tu warna ungu uh, Ini adalah roti wholemeal Daripada gardenia yang sihat Untuk kita makan Tapi walaupun sihat Kalau berlebihan jadi tak sihat juga So kita makan sekali Dua keping saja Paling banyak pun Ya yeah? Seterusnya Quaker Oat. Quaker Oat ni jauhkan instant Quaker Oat ya. Ada yang uh, Quaker Oat tu uh, Oat lah bukan Quaker. Quaker tu jenama kan. <gif> Kita sebut jenama pula kat sini. Ya. Oat ni jauhkan instant. Ha, lebihkan yang masaknya. Ha. Kalau instant tu dia kurang khasiat. Sebab dia uh, perkataan kalau instant ni memang kurang khasiat. Dia akan uh, banyak dia punya bahan-bahan uh, apa ni MSG kimia dia. Ya. So kita beli yang warna kalau paket kalau masak ni biasanya paket warna biru ya yang kalau oat ni ya. Ha uh, tapi memerlukan masa untuk masak lah, ya. Buah-buahan sangat penting. Kalau boleh kita setiap hari kita ambil tiga uh, ke empat warna yang berbeza. Contohnya ambil warna kuning daripada pisang Uh, warna hijau daripada apple uh, lepas pastu warna apa lagi? Uh, merah daripada strawberry ah uh, ambil tiga hingga empat warna uh, untuk hidangan pada setiap hari kalau mampulah ya yeah. dan bagi mereka yang minat yogurt ya ah ha, saya nak share kat sini yogurt uh, tak boleh makan bukan tak boleh sebenarnya memang uh, kalau anda makan yogurt yang uh, berperisa contohnya yogurt buah-buahan tu bukan satu yogurt yang sihat ya tuan-tuan puan ya. Ha, saya pun ha, dulu memang selalu makan yogurt buah-buahan tu ingat sihat sebenarnya sangat tak sihat. Sebab apa? Yogurt buah-buahan tu tinggi dengan gula, sangat tinggi dengan gula ya. Ha, ada yang satu artikel saya baca tu dia ada lebih kurang 7 sudu uh, teh gula dekat dalam yogurt yang berperisa buah-buahan tu ya ingat kita punya minda ni kalau ingat buah-buahan tu oh sihat ya oi oh, makanan sihat ni ya sebenarnya tak sihat ya dia tinggi dengan gula kalau anda berminat juga ya eh, nak makan yogurt anda alternatifnya adalah beli greek yogurt ha, yang tulis perkataan g r e e k ha, yogurt apa-apa je nama pun tak apa nestle ke apa ke tak apa yang penting dia greek yogurt greek yogurt ni dia kurang Ya. Ha, dia tinggi lemak sihat. Okey. Keledek ungu pun bagus untuk pengganti nasi. tuan, -tuan ya, boleh rebus. Sangat bagus. Okey, tips menghindar anak kita daripada jajan. Ah, ha, anak kita kan terkenal dengan orang yang suka jajan. Termasuklah diri kita kan, tapi anak ni lebih nagilah. Dia suka kopok-kopok kan. So, yang pertama elak bawa anak ke rak jajan. Ha, Shopee Complex tu jangan kita pula bawa dia dekat rak jajan tu bila anak nak beli tak nak beli tapi bawa ke rak jajan. Macam mana? So, elakkan bawa anak ke rak jajan. Selalulah bawa anak ke kawasan yang ada makanan fresh. Ha, perkenalkan kepada dia. Ha, yang ini tomato. Tomato warna apa adik? warna merah. Ha, banyak khasiat dia. Ha, bagi tahulah khasiat dia apa. Ini ha. carrot. Nampak carrot warna apa adik? Warna orange. Ha, khasiat dia apa? Ha, kalau adik nak mata yang sihat kena makan banyak carrot. Ha, contohnya kita kena teruja sikit lah waktu cerita tu. Jangan macam. Jang. Ha, ni carrot. Ha, carrot warna orange. Nampak ke tidak? Ha, kalau macam tu ceritanya anak kita tak berminat lah. Ha, kena teruja waktu cerita tu ya baru barulah anak kita akan teruja untuk mendengar. Dapat seterusnya beri bekalan makanan daripada bagi duit untuk dia beli makanan dekat kantin tu yang tak sihat tu kan. kita apa ni? Bekalkan makanan secara sihat, secara kreatif seperti yang saya tunjukkan tadi tu kepada anak kita so dia akan makan makanan yang sihat ya pelbagai kebobohan dekat dalam tu, ah karbohidrat, protein dan sebagainya ya dan lemak yang sihat ya. Makanan yang sihat ni, ha contohnya macam tadilah chia seed ya, ah buah buah-buahan, Saya sayuran telur ya. Sebenarnya kalau kita makan protein yang cukup, kita akan kenyang lebih lama. Anak kita kan, kalau kita bagi protein yang cukup, dia akan kenyang lebih lama daripada makan makanan yang bergula. Ya? Dan ini pun penting. Amalkan minum air kosong yang cukup. Ha, kalau dalam iklan TV tu biasanya aa, akan keluar iklan. Sekurang-kurangnya berapa gelas? 8 gelas air kosong sehari kan. Ha, tapi sebenarnya 8 gelas pun tak cukup. Tapi orang, ada orang 8 gelas pun tak sampai juga. Ha, so minimum 8 gelas. Yeah? Yang bukan air bergula bukan air 100 plus ha bukan air ni 100 plus sihat ni tak 100 plus tu bergula juga ha walaupun dia asetonik ya so kita kena minum air kosong betul-betul kosong ha kalau ada penapis air kat rumah tu ha yang air room tu ha air room tu adalah air kosong yang telah ditapis kalau tak ada penapis air masak air ha, sejukkan sikit air suam tu ha itu air kosong yang penting ya manis kalau suka manis-manis hanya boleh dari sumber buah ya sebab buah ni dia ada gula juga tapi gula ni adalah gula daripada buah tu okey daripada gula putih yang sangat bahaya ya ni kalau bagi mereka yang mungkin suka pergi mamak eh ya, ha, suka lepak kat ke kedai mamak tengok bola lah sebagainya kan ya. elak pesan roti canai ya untuk tuan-tuan terutamanya ya yang suka pergi lepak kat ke kedai mamak tu elak pesan roti canai Yeah, sebab apa? Cara tinggi dengan dia punya GI dia. Glycemic index tu. Tinggi dengan gula, karbohidrat dan sebagainya. Ganti dengan capati. Ha, capati dia punya. Glycemic index dia lebih rendah. Lebih sihat. Ha, lepas tu tambah pula dengan kuah dal. Ada omega 3 yang baik untuk otak kita. Okay. Ha, itu dia. Tips dia. Ya. Ha, bagi mereka yang suka sangat makan gula ya bila baco air sikit letak gula ya yeah. baco teh hijau pun letak gula dia kata nak manfaatlah kawan-kawannya teh hijau kan tapi eh payau nya letak gula lah ha, gula ni adalah orang gelar eh saka kristal putih ya yeah? dia saka tau ha, boleh menyebabkan diabetes ha, keradangan seperti yang saya sebut tadi keradangan tu macam <coughs> macam sakit dekat sendi-sendi sakit pinggang sakit kaki sakit leher keradangan ya yeah? tak dapat tidur dengan nyenyak maksudnya anda terlebih gula kan selalu kita sebut lebih gula lah orang tu aktif sangat ha, diri sendiri pun mungkin terlebih gula sebab tu tak dapat tidur dengan nyenyak okey lepas tu kegemukan ha, kalau ada, makan gula banyak boleh menyebabkan kegemukan Ha, saya dulu memang makan gula banyak sekali dalam proses yang masih cut gula ha, untuk mengurangkan berat badan supaya lebih sihat dan sebagainya. Okey, kalau tanya saya apa tu glycemic index ya? Dia adalah orang kata tahap gula dalam sesuatu jenis gula tu. Contohnya uh, kalau gula putih memang 100% dia punya GI dia. Ha, memang tak dapat runding. Memang sangat tak bagus. ya? Yeah? Seterusnya gula brown brown sugar eh brown sugar 65 ya. Pastu raw sugar 65 juga C akhir dia. Lepas tu cane sugar orang kata gula gula cane eh dia hanya 55 tinggi jugaklah walaupun 55 kan gula tebu ni kan. Ah pilihan yang sihat bagi anda yang mungkin suka juga nak guna gula-gula ni ya. Adalah coconut palm sugar. Gula coconut. Gula coconut ni agak mahal lah. Kalau tuan puan tengok dekat mall ke. Eh? Agak mahal. Tapi dia punya GI dia rendah. Itu 35. Eh? So kalau anda seorang yang suka gula. Boleh gantikan dengan gula coconut. Ataupun gula kelapa. Eh? Dan yang paling bagus. Pengganti gula adalah stevia. Ha, sebab dia zero, zero GI. Ya, yeah. walaupun dia manis, tapi dia manis bukan tak ada GI, dia zero GI. Ya, yeah. tapi sekarang ni GI stevia, stevia yang jual kat kedai tu bukan dalam bentuk daun kan, dia dalam bentuk botol kan. So kita tak tahu sejauh mana kesahihan uh, stevia tu sama ada betul ke dia 100% stevia ataupun ada campuran lain. Okay, siapa suka lemon? Ah, lemon. Lemon sangat penting ha untuk menghilangkan kedutan-kedutan di wajah. Wow, bagi mereka yang nak orang kata awet muda boleh ambil buah lemon setiap hari sama ada makan buah lemon ataupun minum jus lemon. Selain daripada itu, vitamin C boleh bantu untuk membina kolagen. Nah, sebab itulah dia menghilangkan kedutan, ya. Yeah. Kalau kurang vitamin C, kurang kolagen akan menyebabkan kedutan di wajah. Dan dia juga boleh membantu meningkatkan tenaga. Ada thiamin dan juga riboflavin. Dan antioksiden untuk mengelakkan keradangan. Ha, itu adalah penting untuk kita uh, ambil buah lemon. Ha, siapa tahu ni? Gambar rajah ni. Apakah ini? Ha, boleh type dekat chat box. Apakah ini? Gambar rajah ni. Pesta-pesta ha, sekalian. Minyak kelapa betul dia lebih up sikit minyak kelapa dara ya puan Fazira ya. Minyak kelapa dara ni eh, penting untuk membakar lemak. Ha Bagi mereka yang nak menguruskan badan, nak mengurangkan berat badan, boleh amalkan ambil minyak kelapa dara dua sudu besar pada waktu pagi ya. Selain daripada itu, minyak kelapa dara juga kalau disapu pada luka luka akan lebih cepat baik dan dia seperti vitamin C tadi membina kolagen ha untuk mengelakkan kedutan pada kulit dan juga untuk mengurangkan selulit boleh sapu dekat selulit okay. dan kalau ada jangkitan fungus ha dekat celah-celah jari kita tu ke celah-celah paha kita ke kan ha boleh sapukan dengan minyak kelapa dara untuk mematikan fungus dan membunuh bakteria. Dan jika kita amalkan uh, kelapa darah ni, dia boleh meningkatkan rembesan human growth hormone. Ha, ingat lagi apa tadi saya, saya cakap tadi pasal human growth hormone ni boleh mengekalkan kemudahan awet muda ya, dan mengurangkan stres. Okay, seterusnya, uh, apakah ini? Oh, dah ada jawapan dah dekat gambar tu apple cider ataupun uh, cuka apple ya yeah. cuka apple siapa yang kat sini suka ambil cuka apple ah uh, puan fatimah kata minyak kelapa betul puan fatimah minyak kelapa darah yeah. ya dan puan rabeto kata kalau ambil yang soft gel okey tak uh, boleh soft gel pun boleh tapi puan rabeto kalau ambil soft gel dia punya kandungan tu kurang sikit sangat dekat dalam soft gel tu So lebih baik kita ambil terus daripada botol tu. Uh, biasanya dia jual botol yang 500ml atau 1 liter kan. Harga lebih kurang RM50 ke RM60 kan. Boleh tahan sebulan. So kita ambil terus tuang ke sudu, terus minum. Dia akan lebih cepat absorb dalam badan kita. Yeah. Okay. Siapa kat sini ambil apple cider vinegar? Uh, cuka apple. ada tak peserta-peserta kita yang suka ambil cuka apple? Biasanya orang tak suka ambil cuka apple ni sebab apa? Cuka apple ni dia berbau dia agak <mm> memang kalau tak tahan tu hmm, tak boleh tahan bau dia. Ya, yeah? agak masam-masam sikit kan bau yang nak lah. Ya, yeah? tapi khasiat dia sangat banyak ya eh, cuka apple ni. Yang pertama bagi mereka yang uh, tinggi kolesterol, dia boleh mengurangkan uh, bacaan kolesterol anda. Uh, yang kedua, boleh menurunkan bacaan gula anda bagi mereka yang ada apa ni? bacaan gula yang tinggi kan. Ha. Yang ketiga, boleh meningkatkan metabolisma. Ha. Jadi bila boleh meningkatkan metabolisma, maksudnya boleh mengurangkan berat badan. Ha. Ini salah satu rahsia yang orang amalkan bagi mereka yang nak menurunkan berat badan. Ya. Dan melancarkan proses pencernaan. Ha. Sebab apa? Di dalam usus kita ada bakteria yang baik, ada bakteria yang jahat. Ha. Untuk apple cider vinegar ni dia akan memberi makan kepada bakteria yang baik di dalam usus kita. So bila bakteria baik banyak, bakteria baik akan bila kita makan suatu makanan, bakteria yang baik ni akan mempercepatkan proses orang kata ha, mencerna makanan tersebut. Ha, so kita akan melancarkan proses pencernaan. Ya. Yeah. Tapi pesanan saya, kalau tuan-puan nak beli apple cider vinegar ni, uh, beli yang uh, ada ibu dia. Uh, kalau dalam bahasa Inggeris, dekat label tu dia tulis, with mother, with the mother. Uh, macam contohnya uh, brand Brax ni kan. Uh, nampak tak dekat bawah tu dia tulis, apple cider vinegar with the mother. Uh, Maksudnya dengan parti dia tu ada. So lebih berkesan. Ya? Chia seed. Ah, ha, siapa kat sini yang suka uh, makan chia seed? Ha, boleh komen. Ah, ha, siapa? Puan Mazina ke? Cik Azizi ke? Puan Rabiatul ke? MD Rompin ke? Naswati ke? Puan Fazira, Syed Firdaus? Siapa lagi? Ha, Sabah, Susni, Norzurin, Muhaimin. Nah, Muhaimin tiba-tiba senyap ni. Mana pergi Muhaimin? <laughs> Ha, siapa kat sini suka ambil uh, chia seed? Ada tak yang suka ambil chia seed? Oh, Cik Malamin tak makan chia seed, ya? Okey, tak apa. Lepas ni boleh cuba. Chia seed ni, wah, makan granola. Oh, yang kacang-kacang tu, -kacang ya? Okey ialah cik kalau dia membina badan ya bina badan kena makanlah banyak kacang-kacang. <laughs> Okey chia seed ni penting untuk melindungi jantung. Ha bagi mereka yang nak sihat jantung dia ha makan makanan makan chia seed ya. Ha chia seed mudah saja ha, kita ambil satu sudu besar ha, chia seed ni ha, Lepas pastu kita letak dekat dalam air kosong biar dia kembang. Dia macam lebih kurang biji selasih. Ha, tapi khasiat dia lebih banyak daripada biji selasih ya dan dia juga boleh membakar lemak ha, bagi mereka yang nak orang kata nak kenyang lebih lama tak nak makan banyak boleh makan chia seed ha, dia bukan makan sebenarnya lepas dia dah kembang tu kita minum je chia seed tu so dia akan berkembang dekat dalam kita punya usus so bila usus kita penuh kita akan rasa kenyang lebih lama dan kita tak akan makan banyak ya Uh, dia juga akan menguatkan tulang. Ha, uh, sebab kalau tengok, uh, Tuan Puan dapat tengok dekat slide ni. Eh. Lima kali lebih banyak kalsium berbanding susu. Tujuh kali banyak uh, vitamin C berbanding orange. Tiga kali lebih banyak iron berbanding spinach. Ha, uh, lebih tinggi potasium uh, daripada banana. Ha, uh, itu dia. Yeah. High in fiber. Ha, uh, itu dia. Banyak sekali khasiat chia seed. Yeah. Okey, ni apa? tuan Apa Apakah gambar rajah yang terpapar dekat slide sekarang? Siapa boleh teka? Ah, ha, gambar rajah apakah ini? Ya yeah, betul puan David ada dia green tea. Siapa kat sini suka minum green tea? Maksudnya maksud saya green tea yang tak ada gula lah ah, jangan green tea letak gula, letak krim. Ah biasa nama dia dekat kedai green tea latte. Wah gitu kan. Sedap tea tu kan. Ah, itu tak memberi apa ni khasiat ya. Dia. <laughs> dia ada gula, ada susu, krim pekat manis dan sebagainya So ni green tea yang tak dicampur apa-apa. Memang betul-betul green tea ataupun matcha eh. Ha, khasiat dia adalah untuk awet muda. Tuan-tuan dan puan. Dan seterusnya, elak penyakit nyanyuk. Ha, Alzheimer. Yeah? Melindungi mata, melindungi tulang. Sebab dia tinggi kalsium juga. Dan mengelakkan penyakit jantung. Juga ha, boleh membakar lemak. Ha, ni banyak ni betul, betul untuk mereka yang nak menguruskan badan ni. Ha, tadi apa... Uh, extra virgin uh, coconut oil lepas tu apa lagi uh, green tea lepas tu uh, apa ni apple cider vinegar itu semua boleh membakar lemak ya eh? ha, ni teh untuk orang yang insomnia ha, salah satulah ha, teh untuk orang yang insomnia siapa boleh teka teh apa ni Ha, siapa boleh teka? Bagi mereka yang suka makanan yang sihat ni, ha, dia akan tahulah teh apa ni. Dia tengok bunga tu pun dia tahu dah. Teh apa? Siapa boleh teka? Puan Rabita Adawiyah pernah minum teh ni? <tuh -tuh. Tak pernah. <tuh -tuh. Puan Fazira. Ya. Yeah. Oh, okey. Oh, nama dia. Ha. Saya panggil dia teh chamomile. Okay, Kema sangat membantu untuk anda yang sukar nak tidur. Sebab dia akan membuatkan anda tenang dan anda akan lebih mudah untuk tidur. Selain daripada itu, dia antioksidan tinggi menurunkan stres. Ya. Mungkin anda stres di tempat kerja, minum teh ini akan kurang stres. Belancarkan percenaan, dan mengurangkan sakit sendi juga membunuh sel kanser. Ah, tu dia. Banyak khasiat dia. Dan juga menguatkan gigi dan gusi. Okay. Ha, boleh dapatkan dekat mana-mana mall. -mana murah saja. Lebih kurang harga dia RM10 ke RM10 je. Ha, ada yang RM50, RM25 dan sebagainya. Okay. Ha, ni bagi mereka yang dah umur 30 tahun ke atas, 40 tahun ke atas, tak kira lah lelaki ke perempuan ke kan yang ada masalah keguguran rambut. Ha, kita boleh cuba petua ni. Ya. Ni daripada kajian-kajian yang saya baca dekat uh, media masalah. Ya. Yang pertama, bagi mereka yang selalu rambut gugur ya, dan nampak kulit kepala dan sebagainya tu, untuk melebatkan rambut, anda boleh mengamalkan jus aloe vera. Ha, setiap hari amalkan satu hingga dua sudu jus aloe vera yang ada, yang 100 lah, jangan yang aloe vera perjus yang bergula tu ya ha itu tidak memberi manfaat. Yang kedua boleh makan serbuk kolagen ataupun sekarang ni dia lebih kepada dalam kapsul, kapsul kolagen type 2 and type 3, jenis 2 dan jenis 3 ya, kolagen 2 dan kolagen 3. Dia ada banyak jenis kolagen ya. Untuk rambut tu type 2 type 3. Anda juga boleh mengambil biotin. Ah ha, biotin ni penting untuk menguatkan akar rambut. Ya, ni suplemen boleh dapatkan dekat mana-mana farmasi. Fish oil, uh, saw palmetto. Ya, ni untuk lelaki, saw palmetto. Ha, ni untuk lelaki ya tuan-tuan. Kalau alami masalah kebotakan ataupun isteri-isteri yang nak, nak bantu masalah suami yang sedang membotak, <laughs> boleh beli suplemen saw palmetto. S-A-W-P-A-L-M-E-T-T-O. Saw palmetto. Kerana biasanya lelaki ni uh, botak dia Uh, akan membentuk daripada belakang kan belakang se ya? uh, oleh hormon DHT tu. Dia akan block hormon DHT tu jika kita makan saw so palmetto ya suplemen. Quaci labu pun bagus, quaci labu tu yang warna hijau tu ya. Tu uh, menggalakkan pertumbuhan rambut dan satu lagi herba daripada India yang sangat bagus untuk pertumbuhan rambut adalah ashwagandha. Ha uh, nama dia bukan Ashwarai, <laughs> Ashwagandha. Ya, yeah? Ha, itu dia. Okay. Ha, ini adalah minyak zaitun. Saya syorkan puan-puan yang nak masak dekat rumah tu nanti gantikan ha, minyak kenolia lah, minyak jagung lah, minyak apa bunga matahari yang anda gunakan yang anda rasa sihat tu sebenarnya tidak sihat ya Ha. gantikan dengan minyak zaitun ataupun minyak kokonat minyak kelapa itu adalah minyak yang sihat sebab minyak kenolia, uh, minyak bunga matahari, minyak jagung mudah teroksida dan memberi kesan kepada badan ya yeah. antara manfaat minyak uh, uh, olive oil ni untuk sebagai minyak masak adalah untuk uh, menurunkan kolesterol mengelakkan penyakit Alzheimer, nyanyuk, menstabilkan hormon, mengurangkan sakit sendi dan juga mencantikkan kulit. Ha, Ya. Dan seterusnya saya nak bagi tahu kenapa kita kena kurangkan makan fast food. Sebab dalam fast food tinggi dengan MSG. Ya. Monosodium glutamate. Ya. Dia nama-nama lain tu bagi MSG tu seperti yang tuan puan dapat lihat dalam slide saya tu. Ha ah, tu dia macam-macam nama dia. Dia gantikan ah, supaya kita tak tahu dekat dalam ah, tin tu dalam paket makanan paket tu ada MSG. Nah, itu nama-nama lain bagi MSG ya. Eh. Di mana MSG ni sangat bahaya sebab dia boleh menyebabkan ah kanser, penurunan fungsi otak dan seterusnya Alzheimer, penyakit nyanyuk. Ni dan tiga makanan yang bagus untuk meningkatkan mood kita ha, adalah seperti yang saya sebutkan tadi coklat pastikan coklatnya adalah dark coklat yang dia punya persen dark coklat 70% ke atas ikan tadi yang saya bagi tahu ikan apa ikan salmon kan tapi kalau kata ikan salmon tu mahal kita boleh gantikan dengan ikan kembung ha, juga ada omega 3 tinggi dan juga kalau buah kita boleh ambil air dia daripada buah kelapa kelapa muda dan juga santan pun sangat bagus untuk kita guna. Sebab dulu sebelum ni lah, masa saya kecil dulu ataupun waktu kita saya sedang belajar dulu ramai orang cakap santan tak bagus untuk kita amalkan. Sebenarnya santan ada lemak sihat yang bagus untuk jantung kita dan kesihatan kita ya yeah. sebab itulah daripada orang dulu amam santan umur dia panjang uh, orang sekarang tiba-tiba nak tukar kepada uh, susu <laughs> dapat macam-macam penyakit ya yeah. okey uh, sudah pun pukul uh, 11 pagi pada ketika ini uh, jadi oh, kita sedar tak sedar kita dah pun uh, sampai ke penghujung kursus kita pada hari ini daripada jam 9 pagi tadi sampailah ke pukul 11 pagi ya yeah. Jadi apa yang sempat saya sampaikan semoga mendapat manfaat memberi manfaat kepada tuan tuan semua dalam kehidupan ya dari segi perkembangan otak anak ya pastu dari segi manfaat tidur pastu dari segi kudapan yang sihat dan makanan makanan yang sihat dapat memberi manfaat dan jika diamalkan dalam kehidupan tuan tuan sekalian ya saya Muhammad Zakir Berihan mengucapkan terima kasih di atas peluang yang diberi oleh pihakkan Pahang untuk kursus ibu keluarga pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. InsyaAllah. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada FK Pahang. Dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Kepada Coach ZFm FM kita pada hari ini. Uh, sedar tak sedar, dah dekat 2 jam rupanya. Uh, saya pun rasa macam... Um, macam baru lagi dengar uh, banyak ilmu-ilmu yang nak disampaikan uh, oleh beliau kepada kita semua ya. Tapi tengok tengok eh dah habis. Okey tak apa. Harap coach Zack FM ya boleh lagi bersama-sama dengan pihak LPKN Pahang selepas ni ya. Coach ya. Ah tidak. Boleh, jangan serik. Allah. Ah jangan serik untuk bersama kami selepas ini dan ah, kepada semua rakan-rakan dan peserta kita ah, sekiranya ah okey ah, kita jemput lagi coach ZFM harap tuan-tuan ah, dan puan-puan boleh ya ah, meramaikan ah, dan memeriahkanlah kursus kita insyaAllah pada tahun hadapan iaitu 2023 kita masih lagi mengadakan kursus ilmu keluarga ya jadi insyaAllah kita akan tak lupa untuk menjemput coach ya dan terima kasih sekali lagi di atas perkongsian ilmu-ilmu ya -ilmu dan info-info coach ZFM kepada kita semua. Saya tengok dalam masa 2 jam ni tak banyak lagi yang ilmu yang saya boleh dapat saya rasa macam nak Berjam-jam, ha, macam 2 hari ke, Macam tu coach ya 2 hari ya, okay. <laughs> kita tak bersama beliau eh, pada hari ini Dan sekiranya uh, ada soalan-soalan Coach, daripada para peserta boleh ke? Kita ha, buka boleh. sebentar Kalau ada soalan boleh buka. Okay, silakan, okay. Uh, sekiranya ada soalan uh, Daripada para peserta kita uh, Sama ada nak type di ruangan chat Ataupun nak uh, uh, terus berbicara Dengan coach kita Silakan, boleh buka uh, apa Video masing-masing Ambil kesempatan ni tuan-tuan dan puan-puan ya, Bukan senang coach nak menerima jemputan kita Sebab coach ni dia sangat sibuk ya. ha, Jadual dia penuh ha, kita nak menunggu ya, jadual kosong sampai Apa tu uh, hujung tahun ni ha, Baru kita dapat beliau ni okay. <laughs> okay sebab selepas ni saya nak apa kembalikan semula uh, kita punya uh, ni kepada Cik Nur no. Azizi kita. Jadi Cik, Cik Azizi kau ada peserta-peserta kita nak bertanyakan soalan? Ah ha, boleh ya? Kita tak ada siapa dah nak tanya soalan? Semua Nampak dah ada memang dah uh, dapat info eh, ilmu yang sangat memberi manfaat pada hari ni Nampak semua faham tu. Nampak semua faham ya? Eh? Tak ada soalan. Tapi, <laughs> tapi banyak juga pasal-pasal sains baru yang saya belajar tadi coach. Jangan ha, juga so. saya bila coach tanya kan. Ah, tak apalah saya tak nak jawab lah. Takut tersasyul. <laughs> Terus syasyul nanti. Ta lagi pun takut. Nanti kan kena nanya-nanya kan. Awak macam mana nanya-nanya tu? Nanya-nanya. Kamu pun nanya Kamu pun nanya. Kamu pun nanya-nanya. Aku ah, Coach pandai Pandai dia buat. Ada <laughs> ah, saya rasa tak ada apa dah coach. Ha ah, jadi saya ah tu daripada uh, Umairah Razwan, puan Umairah Razwan ya. Dia tanya, adakah membetulkan pemakanan sekarang boleh membantu pembentukan otak? Coach, silakan. Ha, ah, okey, terima kasih puan Umaira atas soalan Okey. Ah, kita ambil perubahan macam nilah puan Umaira ya, kepada semua tuan-tuan dan puan ya. Contoh kalau kita uh, sakit, mengalami sakit. Sebab apa kita mengalami sakit? Sebab hasil daripada pemakanan kita yang dah berpuluh-puluh tahun. Ya? Jadi kalau kita baru nak memperbaiki kita punya aa, pemakanan kita, insya Allah dia akan memberi kesan aa, selepas orang kata paling cepat pun mungkin 2 3, 2 3 tahun, 5 tahun ya. Sebab kita dah banyak uh, toksin dekat dalam badan kita. Tapi orang kata lebih baik bermula daripada tidak bermula. Ha. So lepas dah dengar apa ni perkongsian pada hari ini, tuan-puan boleh tukar pemakanan Uh, daripada pemakanan yang kurang sihat kepada pemakanan yang lebih sihat. Sama-sama kita tukar sebenarnya. Seperti saya pun dulu suka fast food, suka makanan yang tinggi gula. ya. Yeah? Tapi sekarang bila saya dah pergi banyak kelas, saya dah belajar ilmu-ilmu daripada guru-guru kita. So kita ambil manfaat itu, kita tukar pola pemakanan kita ke arah lebih banyak sayur-sayuran, lebih banyak buah-buahan, lebih banyak fiber, protein yang sihat dan lemak yang sihat. Nah, seperti yang telah saya cakap tadi lah. Tapi kalau macam Puan Mairah kata, kalau kita tukar pemakanan hari ini, esok sihat ke? Ah ha, itu memang tak ada jaminan ha, kita akan tukar hari ini, esok sihat tu taklah. Dia akan memberi masa, mengambil masa lebih kurang setahun, paling cepat dua tahun ha, dan orang ada orang tu sampai lima tahun baru menampakkan dia punya kesan daripada hasil pemakanan tu. Tapi untuk mengurangkan berat badan, saya boleh jaminlah. Ya, yeah, Ha sebab saya sendiri dah buat dulu saya berat badan 150 kilo tuan-tuan oh, berat now. <laughs> Tapi sekarang ni lepas saya dah amalkan apa ni kurang gula, lebih banyakkan lemak sihat Uh, lemak sihat tu apa tadi? macam ikan selma, ikan gembo, ah uh, kacang, kacang yang sihat seperti almond, pistachio, ah uh, kacang, apa-apa uh, yang ada lemak sihatlah. Ah uh, dan saya juga mengurangkan ah uh, portion nasi, ya. Yeah. Berat saya dah berkurang sebanyak 20 kg. Uh, sekarang ni dah jadi 130 kg. Masih besarlah sebenarnya. Uh, tapi dah kurang. So kalau puan Umairah dan juga tuan-tuan yang lain mengamalkan seperti apa yang telah saya showkan tadi seperti green tea. Green tea biasa kita minum waktu kita uh, nak tidur. Uh, atau ataupun waktu kita kerja boleh juga dan uh, uh, apa ni apple cider vinegar, cuka apple. Kita ambil 2 sudu letakkan dalam air kosong kacau-kacau bancuh minum waktu pagi, ya yeah, waktu perut kosong. Lepas tu kita juga amalkan pemakanan lemak sihat dia akan meningkatkan metabolisme kita untuk membakar lemak. Ha so yang penting kalau nak turunkan berat badan tu gula kena buang dulu. Ha Lepas tu karbohidrat bukan buang terus kurangkan portion betul apa, uh, apa ni kan protein tu kena cukup. Protein ni kalau ikut Kementerian Kesihatan dia sebesar tapak tangan kita ya yeah. kalau nasi itu sebesar genggam tangan kita ha jangan ambil genggam tangan saya tuan-tuan genggam tangan saya besar oh. <laughs> ambil genggam tangan tuan-tuan puan sendiri ke? ha so itulah dia cara pemakanan yang sihat insya-Allah akan memberikan orang kata tindak balas yang sihat juga kepada tubuh badan kita Okey, coach ada soalan terakhir lagi ya. mungkin yang terakhirlah ya. Okay, Coach, macam mana nak kurangkan uh, uh, untuk uh, kita nak craving ya. Uh, contohnya pada teh tarik ni lah, ataupun Nescafe a uh, kan. Ini uh, contoh. Dan ha. adakah uh, apa tu pek, uh, air paket tu yang dalam paket 3 in 1 tu? Ha. Ah uh, adakah yang tu uh, bagus untuk kesihatan? Okey. Oii. Ok terima kasih Puan Martina atas soalan Air 3 in 1 tu tuan-tuan puan Ya Allah yang tu lah orang kata Yang saya, saya cakap saka gula tu <laughs> Memang tak bagus Sebab dia sangat tinggi dengan gula Lepas tu sangat tinggi dengan pengawet juga Dia nak bagi tahan lama Paket tu kan bertahun-tahun boleh tahan So sangat tak bagus tuan-tuan perempuan 3 in 1 tu okay? Untuk, Jadi maknanya better nah, kita bancuh lah Maknanya better yeah, kita bancuh air lah kita nah, Macam contohnya kita nak minum kopi kan ah ha, kita bancuh daripada kopi yang betul-betul serbuk kopi tu dan kita letak stevia. Ah ha, itu yang bagus. Sebab stevia dia zero GI. Glycemic index kan? Zero. Ha. kalau orang yang nak juga rasa gula ala-ala gula putih tu jangan ambil gula putih, ambil gula kokonat, gula kelapa. Walaupun dia mahal sikit, bagus untuk kesihatan. Dia punya GI 35 je. Ah. Ha. Pastu untuk mengelakkan craving Uh, craving ni bukan apa sebenarnya tau. Craving ni sebab badan kita memberi isyarat lapar. Sebab kita tak cukup minum air. Uh, air kosong lah maksud saya. Bila kita minum air cukup, maksudnya uh, kurang-kurangnya 8 gelas sehari. Atau kalau ikut formula yang saya belajar tu. Badan kita 25 kilo, setiap 25 kilo 1 liter. Uh, contohnya kalau berat orang tu 100 kilo, berapa liter? 4 liter paling kurang sehari. Kalau berat 75, 3 liter sehari. Ha, tapi kalau tak boleh nak minum banyak, ya Allah macam mana nak minum banyak ni? Kos, ha, minum paling kurang 8 gelas sehari air kosong. Ya. Yeah. Yeah. So bila anda cukup air kosong, anda tak akan cepat lapar. Tapi kalau lapar juga, <laughs> boleh Makan snack yang sihat seperti yang saya sebutkan tadi kacang yang sihat seperti kacang almond kacang badam kacang apa kacang pistachio itu semua kacang-kacang yang ada lemak yang sihat tapi kau walaupun sihat kalau kau makan satu satu mangkuk besar tu ah dah jadi tak sihat ha dia kena makan lebih kurang kalau kita nak mengunyah-unyah tak, tak, boleh terlebih jugaklah ya Oh ni kata sihat Ah oh, ambil satu mangkuk besar dah. Jadi tak sihat. Kami <laughs> ambil lebih kurang 10 butir macam tulah nak kunyah-kunyah je kan. Ha. Ya. Yeah? Nak, nak kurang craving tu. Baik, baik. Terima kasih coach. Yeah, so. Saya rasa saya rasa tak ada apa-apa soalan dah yeah? kot. Okay Okey, jadi terima kasih banyak-banyak sekali lagi dan saya serahkan pada uh, host kita Encik Azizi. Mungkin uh, coach boleh bersama-sama kami lah dalam a uh, ni talian lagi? Ada, ada. Ah, ada. Okay. Okay, silakan uh, Coach Azizi. Ya. Ha, Cik Azizi ni Coach kita juga. ya. Baik, terima kasih uh, kepada penterabah kita, Coach ZFM. Satu tepukkan yang gemuruh untuk Coach kita. Uh, walaupun tak dengar kita tepuk ramai-ramai, nampak air dekat situ. Dan satu tepukkan gemuruh untuk Puan Mazlina selaku moderator kita uh, pada hari ini. Alright. Banyak ah ah tuan-tuan dan puan ilmu-ilmu yang yang kita dapat ah lain daripada lain kan. So saya boleh rumuskan kat sini kata tak rugilah kita mendapat ilmu daripada coach JSM kita jemput jauh daripada Melaka. Ah ada talian ni kita boleh orang kata dapat ilmu tanpa ada sebarang batas sempadan. Okay, so saya dah serahkan link untuk penilaian tuan-tuan dan perempuan Dalam grup WhatsApp kita ada, dekat ruangan chat pun ada uh, Grup WhatsApp kita So tuan-tuan dan perempuan mohon untuk isi Setakat ni saya dah tengok ada 16 orang yang dah isi penilaian tersebut Dan saya yakin 16 orang tersebut pun dah dapat kita punya CJ lah, e sijil Kalau dia masukkan email dan betul Okay, uh, Cik Z dengan Puan Mazina tak payah isi lah <laughs> nanti dapat ada ada hutan betua pula kan. Okey. Ah so kepada staff-staff APPKN yang join ah pun tak payah isi. nanti saya bagi hadiah lain dekat tuan-tuan perempuan. Semalam dah bagi hadiah dah. Ah semalam kita bagi hadiah cuti satu hari. sebab program bulan keluarga yang mendapat sambutan yang luar biasa. Ha, satu Malaysia cuti. Okay. So, sekarang ni ada 17 orang yang respon. Saya isi, saya sharekan kepada tuan-tuan dan perempuan. Penilaian uh, nama yang telah diisi supaya tuan-tuan dapat tengok sama ada nama tuan-tuan dan perempuan ada atau tidak ada. Okay. Boleh tengok dekat sini. Amoy ada saya zoom sikit lah bagi nampak. Okay. So setakat ni saya rasa ada 18 orang. Uh, saya bacakan kat sini Nur Azmira, Nur Adiba, James Joffrey, uh, Fidatul, Muhammad Zaidi, uh, Puan Zainabun, Rafidah, Muhammad Nur Azal, Nur Fahana, Nur Hamiza, Cik Yustri, Siti Umairah, Biatul Adawiyah, Siti Fazirah, Asmadi Muhammad Ali, Fazliana, Salina, Syed Firdaus, Abdul Razak bin Ahmad. Ada 19 orang yang dah isi. So kita Tunggu lagi, saya bagi masa lebih kurang 5 minit untuk tuan-tuan dan isi borang penilaian dan saya akan ambil nama dekat sini untuk masukkan di dalam kita punya roda untuk cabutan bertuah. Kita ada 10 cabutan bertuah hari ni. Barang-barang dia merupakan gadget-gadget yang boleh digunakan untuk membantu tuan-tuan dan dalam program-program online yang akan datang sama ada dengan LPPKN ataupun agensi-agensi yang lain lah sangat membantu uh, dekat tuan-tuan dan perempuan. Okay, so belum gerak lagi, 19 orang. Okay, daripada majlis daerah Rompin, majlis daerah Lipis, ha, uh, jangan lupa isi. Majlis daerah Rompin ada 15 orang, majlis daerah Lipis ada 36 orang. Uh, so saya jangkakan kalau ikutkan penilaian lebih kurang ada 50 orang lah. 50 orang daripada Pahang saja yang yang mendaftar melalui link Pahang. Mungkin daripada Kelantan ada, yang daripada Perak, daripada Sabah melalui link LPPKN negeri masing-masing. Okay. Ada baru dua masuk, Puan Rusniwati, Puan Siti Nur Azrizah. Puan Nur Sahliza, Puan Rosaliza itu mengharapkan dapat cabutan bertuah. InsyaAllah kali ini mungkin boleh dapat. Okey, minta isi. Kalau ada yang masalah link tak dapat buka, ha, boleh maklumkan semula dekat saya. Saya tengok juga dalam grup WhatsApp. Eh. Okey. right. Ramai yang dah isi, dah isi. Saya tunggu lagi. Okay, Puan Fatma dah masuk. Puan Selina binti Muhammad. Encik Ali bin Muda, 25 orang. Kita katakan separuh daripada peserta yang dah isi. Encik Muhammad Nazarul Farid, Puan Rosiah binti Jemerim. Okey, 27 orang. Terima kasih atas feedback yang diberikan oleh tuan-tuan dan -tuan, puan, komen-komen. Nanti kita akan baca dan kita akan ambil tindakan untuk penambahbaikan di masa akan datang. Okay, banyak daripada majlis daerah rompin dah isi jabatan perangkaan KKM, KPDHPN, KPDNHEP Pahang. Okay, oh, ini daripada Civil Aviation Authority, Authority Malaysia (CAM). Aviation ni penerbangan. Ni. Uh, AADK Negeri Johor ada Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah, Polisas Mawib. Okay. Encik Syed Jeffrey baru masuk. 28 orang. Okey, boleh isi lagi. Cik Muhammad Sharifuddin bin Abdul Rahman orang ke-29 So sambil-sambil kita menunggu yang lain tu tuan-tuan dan puan boleh cek dalam email tuan-tuan dan puan bagi yang dah isi tu tuan-tuan uh, okay. dan puan dah dapat sijil so kalau yang dah dapat sijil tu mungkin boleh respon juga dalam grup saya dah dapat sijil boleh tunjuk sijil yang dah dapat tu okey Kalau yang belum dapat sijil sampai ke petang ni kalau tak dapat sijil nanti minta respon dalam grup bagi tahu saya belum dapat sijil nanti urus dia akan membantu to send semula e-sijil tuan-tuan dan -tuan puan. -tuan Okey, ada lagi yang nak isi? Atau kita nak ambil setakat ni saja? 30 orang. Ha, ada lagi puan Susni baru masuk, masih ada lagi yang isi. Okey, ramai yang dah dapat sijil, saya pun dah dapat. Uh, Puan Rosniwati belum dapat sijil. nanti yang tak dapat sijil dalam inbox tu mungkin boleh check dalam spam juga. Okey. takut-takut nanti dia masuk dalam spam ataupun kalau tengok Puan Rosniwati dia guna email naswati1979@gmail.com. Ah uh, tu email masukkan boleh check dalam email. Kalau tak dapat tak apa jangan risau. Dalam sistem kami ada. Nanti saya akan hantar jugalah. Alhamdulillah Puan Rabi Atuk Adawidah dah dapat sijil. Okey ada lagi? Yang nak isi borang untuk masukkan camputan bertuah. Baru 30 orang. Kalau tengah isi mungkin ada kawan-kawan boleh respon bagi tahu. Tunggu tunggu sekejap tunggu jangan jalan lagi. Ha, kalau tidak saya ambil nama dia. Okey, Cik Muhammad Azri baru masuk Majlis Daerah Rompin. 31 orang. Okey, 31 orang yang dah respon. Puan Sarah Besi Sipol. Okey, daripada daripada mana ni? Dewan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Okey, orang KK. Mungkinkah hadiah cabutan bertuah kita bakal diterbangkan ke KK? kita tengok. Sebentar lagi. Pastikan orang KK, orang Sabah, Sandakan ke, orang Tawau, orang Bintulu. Ha, semualah isi yang mana yang join tu isi mungkin kita akan terbangkan hadiah sebutan bertuah kita ke negeri di bawah bayu atau di bumi kenyalang untuk orang Sarawak. Okay. Uh, saya bagi lima minit lagi. 11.25. Saya tunggu sampai 11.30. Uh, 11.30 saya akan cut off dan saya akan ambil nama setakat yang diisi sehingga jam 11.30. Okay. Cepat-cepat uh, isi. 32 orang setakat ni yang isi untuk cabutan bertuah. Peluang untuk tuan-tuan dan puan-puan mendapat hadiah cabutan bertuah dapat ilmu hari ni uh, kalau ada rezeki dapat cabutan bertuah okey ah uh, dan tonton dan puan-puan juga akan dapat ibu e eksklusif daripada LPPKN Pahang dan juga tadi Cik Coach F ZSM kita pun dah nak bagi ah ha, dia punya e-book kan pada siapa yang like tadi dia punya page Facebook ah ha, boleh dapat e-book tu okay, sangat menarik ah ha, ebook e-book yang Coach ZFM kongsikan tu ha, saya pun ada e-book tu memang kita beli okey so yang diberi percuma kepada tuan-tuan perempuan ha, satu orang kata rahmat lah untuk hari ni okey ada lagi yang nak isi? Ada baki lagi 4 minit untuk tuan-tuan dan puan 32 orang. nanti untuk slot cabutan bertuah ni adalah slot yang paling meriah sekali antara banyak-banyak slot yang kita buat. Ha, slot cabutan bertuah lah. Okay. kalau kalau tak keberatan nanti tuan-tuan dan boleh on webcam tuan-tuan dan puan masing-masing. Kita nak tengok orang kata kemeriahan cabutan bertuah yang saya akan buat nanti. Uh, muka-muka peserta-peserta kursus ilmu keluarga siri 5 2022 ni macam mana keseronokan riak muka, riak wajah apabila mendapat hadiah cabutan betul nanti uh, bolehlah on webcam kita tengok ramai-ramai ada lagi? Uh, tak bergerak nampaknya kita punya uh, ok Encik Azlan bin Abdul Wahab uh, baru masuk daripada Rompin orang yang ke-33 kawan-kawan okay. kita yang mungkin kurang arif menggunakan handphone okey mungkin boleh dibantu oleh rakan-rakan yang lain klik saja link tu link yang sama dan masuk balik nama-nama kawan-kawan yang kurang arif menggunakan boleh guna dekat handphone lain tak ada masalah ataupun Rustia boleh tolong untuk KM satu-satulah tapi lambatlah nak tunggu kan Okay, ada dua minit lagi. Dua minit lagi, baki dua minit lagi sebelum saya ambil semua nama yang ada sekarang ni 33 orang untuk slot cabutan bertuah bagi kursus ilmu keluarga Siri 5 2022 anjuran uh, LPPKN Negeri Pahang. Okay, sementara kita tunggu lagi baki dua minit, saya maklumkan sekali lagi pada tuan-tuan dan perempuan jangan lupa untuk stay tune dalam kita punya grup WhatsApp okey sebab nanti saya akan serahkan resit pembayaran tuan-tuan dan puan-puan untuk iuran kursus ha, mungkin boleh nak buat nak buat claim apa semua saya akan masukkan dalam grup WhatsApp tersebut so selagi tak dapat resit ha, dan selagi tak dapat semualah yang patut tuan-tuan dan puan-puan dapat resit dapat e-sijil dapat e-book okey selagi tak dapat Uh, semua perkara-perkara tu, uh, janganlah left group lagi, uh, tapi kalau nak remain duduk dalam group tu, tak ada masalah lah, sebab nanti kita akan wawarkan juga kalau khusus-khusus yang ada akan datang ni uh, selama ada tahun depan kita akan wawarkan juga dalam grup, grup WhatsApp yang ada, ok ada lagi, satu minit lagi 33 orang nama yang terakhir masuk adalah Encik Azlan bin Abdul Wahab dari Majlis Daerah Rompin Okay, saya tengok juga dalam grup WhatsApp, mungkin okay, ada yang dah respon. Okay, ramai yang dah respon dah dapat CJ, dah dapat CJ. Alright. Terima kasih. Terima kasih atas respon tuan-tuan dan puan-puan yang dah dapat sijil. Okey, satu minit lagi. Okay, boleh kita ambil semua nama yang ada dekat sini untuk masukkan dalam roda. Tepat jam 11.30. Ada siapa-siapa boleh respon? Bagi green light dekat saya. Oh, tak ada orang yang respon. Nampaknya kita tak payah buat cabutan betul ni. Ah, Sheikh on. Okay, yang lain nak on? Cik Syed Firdaus kata on. Yang lain macam mana nak on? On. Alright, ramai yang on. Uh, on, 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 on. Okay. Kalau nak on, pastikan semuanya on webcam. Saya nak tengok wajah-wajah orang-orang yang bakal-bakal memenangi hadiah cabutan bertuah kita. Okay, uh, mana tahu sebab on webcamnya pasal dapat hadiah kan tak on web kan tak dapat pula hadiah mana tahu kan rezeki okey so kita ambil semua nama setakat cik azlan saya saya letak warna dulu okey dia punya border okey setakat nama cik azlan takut ada yang mawah masuk lagi okey jom kita copy kita masuk dalam roda yang telah saya sediakan Okay, ada tiga puluh tiga nama. Last chat. Tiga puluh tiga, betul. Bawah Cik Azlan tak ada lagi nama yang masuk. Okay, tiga puluh tiga nama. Saya shorting dulu di sini. Saya reshuffle. Okay, 33. Tak ada nama masuk. Okey. So jom kita akan mula. Cabutan bertuah. Ada 10 cabutan. So siapa yang nak menang hadiah cabutan bertuah sila angkat tangan. Oh nampak ada orang angkat, angkat tangan yang tak angkat tangan tu tak nak lah dia ada kan. <laughs> Okey, so jom ada 10 cabutan untuk diri tuan-tuan perempuan sekiranya nama tuan-tuan dan perempuan, Terpampar di skrin Tuan-tuan dan perempuan boleh on mic Sebut saya ada Sebut daripada jabatan mana Nanti saya punya urus akan tulis Nama tuan-tuan dan perempuan Ataupun boleh masuk dalam grup whatsapp juga nanti Untuk kita postkan hadiah Jom kita teruskan dengan cabutan bertuah Khusus ilmu keluarga seri 5 2022 Siapakah yang bertuah peserta yang pertama Jom kita tengok Okey, kita dah beroleh pemenang yang pertama, Encik Yusri bin Ishaq Elias Zakaria. Ada Encik saya, Yusri? Saya, saya, saya. Oh, laju eh, respon. Daripada <laughs> mana? Majlis daerah Lipis. Ha. <laughs> betul? Betul, betul. Daripada Majlis Lipis. Okey, tahniah Encik Yusri. Sama. Okey, yang kedua. Kita tengok. Adakah lelaki ataupun perempuan? Syed dah terpusing-pusing kepala dia. Oh, adakah dia orangnya? Adakah dia orangnya? Ya. Yeah. Alright, tanya kepada Syed. Cik, cik Syed Ha, daripada JPPH Kelantan, betul ke? Eh? JPDN HCP Pahang. Ah, okey, tanya. <laughs> saya sebut terus nama di Alhamdulillah. Di luar di skrin. Tanya, tanya. Okey. So kita ambil yang ketiga. Jom kita tengok orang yang ketiga. orang pemenang kita dah orang lelaki, orang yang dapat orang yang ketiga. Adakah lelaki lagi ataupun wanita? Ah nampaknya wanita. Tanya Puan Salina binti Irwan. Ada Puan Salina? Di manakah Puan Salina? Mohon respon Puan Salina di dalam chat kita. Ada ke tak ada? Ada ada. Oh. Ada. Ada ada. ada. Daripada Rompin. Daripada Rompin, Puan Salina, majlis daerah Rompin. Orang Rompin memang selalu bertuah lah. Tak pernah tak dapat cabutan ya, bertuah. Ya, okay, ya, tak. Ya. Ada, Puan Salina mana? Tadi saya nampak macam dia. Uh, Tuan Syed Fedos tadi daripada KPD and HEP Pahang. Okay. Alright, Puan Salina daripada majlis daerah Rompin. Terima Okay. Itu yang ketiga kita terus kepada yang keempat. Adakah orang dari negeri di bawah bayu. Membetul. Okey. Yang keempat, wanita oh, juga. Ah, Puan Nur Adibah binti Muhammad Razali di manakah Puan Nur Adibah. Mohon respon Puan Nur Adibah. Oh, dia lipis ni. Ya, yes, yes. <laughs> saya. Oh, laju ya dia berlari pergi ke mic kan sebabkan dapat hadiah punya <laughs> <Terus>. pasal. Okey. <Okay. laughs> Okey, tanya pada Puan Adibah. Puan Adibah jangan jangan lari pada mic. Okey. Ah, okay. Puan Adibah yang keempat yang keempat tadi kan? Betul. Betul. Okay, so saya nak Puan Noor Adibah pilih satu nombor Di antara nombor satu hingga nombor sembilan Apakah pilihan nombor Puan Noor Adibah? Eh, enam Nombor apa tak dengar? Enam Enam, dengar tak Zain? Pilih enam, satu, enam. nombor enam Nombor enam eh? ya? Yeah. Kalau betul, kasi angguk kepala Ah okay <laughs> Kita akan shuffle nama ni enam kali satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey. Jom kita pergi kepada peserta yang bertuah yang kelima. Siapakah orangnya? Jom kita tengok. Ah, tanya puan Sahliza. Ben Said, mana puan? Ha, ah, nak hadiah. Hari tu tak dapat, hari ni dah dapat hadiah. Puan ada puan? Saya nampak nama puan dekat dalam skrin. Ya. Yeah. Akhirnya mic tu on. Okey puan, tanya puan. Ya, yeah, terima kasih. Jom yang keenam. Ah nampaknya perempuan wanita dah 3 kali lelaki baru 2 kita tengok adakah yang keenam ni lelaki ataupun perempuan ah uh, masih didominasi oleh kaum kaum kita kaum mata puan Siti Fazirah binti Pinandis ada saya ada, ada puan ada ada oh ah, saya nampak saya nampak ha ah, wajah puan tapi tekan tak tak ni daripada mana puan eh uh, Kota Kinabalu Ah, akhirnya hadiah kita terbang juga ke kota Kinabalu. Ada juga hadiah yang akan dihantar melalui kapal terbang. Okey, tahniah puan. Jom kita teruskan yang ke tujuh. Hey, okay. yang ketujuh, Puan Selina binti Muhammad. Ada Puan Selina? Mari kita tengok wajah Puan Selina. Ah, daripada lipis berlari juga dia. <laughs> Okey, so tanya Puan Selina nanti kita akan hantar ke lipis nanti. Hadiah yang menarik bakal menanti Puan Selina. Oh, saya Tans up terus, tak suruh angkat Tans up pun dia tans up. So, oh, nak dua terus dapat hadiah punya pasal. Okey. So kita teruskan yang ke-8. Betullah, yang ke-8. Okey, Puan Rosniwati binti Bakar. Di manakah Puan Rosniwati? Ha, ah, antara peserta yang selalu join kita punya program-program daripada APPKN. Puan Rosniwati? Ada? Di manakah Puan Rosniwati? Ke dia Puan Puan Rosniwati? Ah, ha, di manakah Puan Rosniwati? Rugi okay, kalau tak ada. Terkeluar kot. Ah, ha, dia punya handphone selalu. Kejap keluar, kejap masuk. Kejap keluar, kejap masuk. Puan Rosniwati tak ada. Satu. Puan Rosniwati. Dua. Puan Rosniwati. Tiga. Ah, ha, tak ada rezeki sebab dia tak ada dalam. Dalam ni. Okay. So masa yang ke-8. Kita remove nama dia. Dua lagi peluang untuk tuan-tuan dan puan-puan kita tengok siapa yang bertuah kembali kepada kaum lelaki Encik Asmadi Muhammad Ali. Ah di manakah Encik Asmadi? Ada Muhammad ada ada. Muhammad Ali. Ada. Ada, ada je. Rompin. Majlis Daerah Rompin. So, ya, ya. Rompin ni lah bukan Muazzam Shah eh. Ya bukan bukan. Ah okey, setaliah so, pada Encik Asmadi, terima kasih. Jom kita yang terakhir. So yang terakhir ni saya nak reshuffle banyak sikit. Okey. Aa, mungkin boleh kita reshuffle 13 kali ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Okay So yang terakhir Untuk cabutan bertuah khusus ilmu keluarga Siri 5 2022 Kita tengok siapa yang bertuah Untuk cabutan yang terakhir Jom Intro Ah, penutup dia orang lelaki Encik Muhammad Nazarul Farid ah, di mana Encik Nazarul daripada Masjid Al-Rompin lagi Oh Rompin lagi tu dia kata orang Rompin selalu bertuahnya Okey, so tanya kepada semua pemenang cabutan bertuah untuk sekali khusus hantar uh, hadiah, ya, sekali hantar hadiah ya apa pemenang sekali hantar hadiah je Ah ha, hadiah saja tu. Satu Itulah. bukan satu kotak je kita hantar hadiah, satu kotak besar. Oh ingatkan tadi puan Mazina nak tambah lagi satu hadiah. <laughs> oh mana tahu. <laughs> <Okay>. Coach, coach. Ah <laughs> uh, alright. So tahniah kepada semua penerima, uh, cabutan bertuah kita. Okey. So dengan berakhirnya cabutan bertuah tersebut, maka kita pun telah sampai ke penghujung kita punya khusus emu Keluarga uh, Siri Nimo 2022 pada tahun ini. Okay, terima kasih saya ucapkan kepada semua peserta-peserta yang datang daripada uh, serata negeri okay, yang menyokong kita punya program-program kekeluargaan. -program uh, dan juga tuan-tuan dan perempuan, uh, saya ingin juga memaklumkan kepada uh, macam tak cukup seorang lagi. Oh, betul lah eh? Encik Mohamed? Sembilan orang? Kak saya ada sembilan orang sahaja. Okey. Cuba cek balik kalau betul sembilan orang kita pusing lagi sekali nama masih a uh, Okey, nombor 8 tadi dah cancel. Okey. So kalau confirm ada satu lagi lah kekosongan. Oh, ada satu lagi. Alright, so dapat clearance daripada Urustia, maksudnya kita masih ada satu lagi cabutan bertuah untuk tuan-tuan dan perempuan. Jom kita share balik slide tadi, roda masih belum dipadam, roda saya. Okay, so memandangkan Rusia kata ada lagi satu, so peluang untuk tuan-tuan dan perempuan masih ada lagi untuk memenangi cabutan bertuah. So kita pusing lagi sekali kita tengok doa, baca doa banyak-banyak, okey, baca doa makan, mana tahu rezeki untuk tuan-tuan dan puan-puan. Jom kita pusingkan roda. Okey, tanya kepada tuan Said Jeffrey bin Said Ismail. Di manakah tuan tuan Jeffrey kita? Ada tak tuan Jeffrey? Dia dah keluar dah. Ha. <laughs> tuan Jeffrey, ada tuan Jeffrey? Ada, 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 Ah, oh, ada daripada Majlis Daerah Rompin, Cawangan Muazzam Shah. Ya, ya, betul, ya betul. Betul eh? Ya betul, betul. Sebelum ni dah menang aja betul-betul tuan. Menang lagi ke? Ya? Dua kali menang. Okey, okay. so tanya pada tuan Sir Jeffrey. Sepuluh 10 uh, cukup untuk cabutan bertuah kita kali ini. So betul lah uh, Cik Muaymin daripada Rusia kita cukup 10 orang untuk cabutan bertuah. So kita akan postkan hadiah kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, dalam masa terdekat. InsyaAllah kita akan packaging dulu elok-elok untuk dihantar kepada tuan-tuan dan puan So saya dengan ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang join kita punya kursus ilmu keluarga pada kali ini dan alamat nak bagi alamat rumah ke alamat pejabat mana-mana pun boleh tuan-tuan dan puan nanti boleh masuk dalam grup WhatsApp saya akan siapkan satu format untuk tuan-tuan dan puan-puan masukkan nama, alamat dan juga nombor telefon supaya kita tulis dekat call Simon nanti. Nanti saya akan masukkan dalam grup WhatsApp. Tuan-tuan dan puan-puan boleh isi untuk 10 yang orang yang menerima. Tunggu saya masukkan dalam grup WhatsApp nanti. Okey. Alamat terpulang, alamat office pun boleh, alamat rumah pun boleh. Terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan nak masukkan alamat mana. Okey. So uh, saya baca dekat ruang chat ada soalan lagi ke? Okey, tak ada, tak ada, tak ada. Okey, borang penilaian dah isi, okey. Ah, borang penilaian tadi dah isi dah. Ah, uh, untuk nama, nama. Kata -kata. Okay. nama. So, tuan Okey. So tuan-tuan dan puan, ah, uh, saya ingatkan tuan-tuan dan -tuan puan untuk kekal berada dalam grup WhatsApp kita. Masa lagi tuan-tuan dan puan, puan tidak menerima resip daripada saya untuk pembayaran yuran penyertaan dan juga tak menerima e-book lagi ataupun sijil, pastikan tuan-tuan dan puan, puan stay tune dalam uh, grup WhatsApp. Dan tuan-tuan dan perempuan, kita punya gambar-gambar nanti saya akan publishkan di dalam kita punya Facebook LPPKN Negeri Pahang. Boleh search dekat dalam Facebook masing-masing LPPKN Negeri Pahang. Jangan lupa untuk like, follow dan share kepada yang lain-lain supaya kami dapat menyampaikan lebih banyak ilmu-ilmu, tips-tips berkaitan dengan kekeluargaan tentang keibubapaan melalui medium media sosial yang kita ada. Okey. So tuan-tuan dan puan itu saja. daripada saja. Oh, sebelum Kajik, saya terlupa. Kita bergambar. Kita bergambar ramai-ramai boleh? Uh, gambar ramai-ramai. Okey, kejap. Jadi kita ambil gambar ramai-ramai. Tapi ada satu lagi uh, yang saya nak wawarkan kepada tuan-tuan dan -tuan puan kita masih ada lagi satu kursus tuan-tuan dan -tuan -tuan puan yang akan dilaksanakan pada 7 Disember. Uh, minggu depan eh puan Mazina eh. Ya, yeah, ya yeah, betul, 7, betul. 7 Disember. Ah uh, kursus itu terbuka kepada It's seluruh uh, warga Pahang Eh. Okey, uh, orang Pahang ialah eh? yang yang boleh join khusus percuma khusus ke ibu bapaan anak remaja mutiara kasih okey so siapa yang berminat untuk join nanti saya akan bagi link kepada tuan-tuan dan puan untuk join kita buka kepada 80 90 orang puan Mazna 85 82 82 Ah 82 orang. Okey. Ah yuran khusus ni sebanyak RM20 walaupun bagaimanapun telah ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan negeri Pahang ah untuk khusus yang akan datang. So tuan-tuan puan layak untuk dapat ECJ Dan juga pada khusus. Ada juga cabutan bertuah Cik Azizi. Ah ada juga cabutan bertuah untuk da. Khusus. Da, dah lah, cabutan ah khusus. Dan tak payah bayar. cabutan bertuah pun ada. Tak payah bayar. bayar. Berpeluang dapat cabutan bertuah dan dapat ilmu. Kita punya penceramah yeah. adalah salah seorang pensyarah daripada uh, UIA, okey. Uh, UIA dekat Kuantan dan sangat berpengalaman dalam topik yang akan disampaikan berkaitan dengan program keibubapaan anak remaja. Okay, so jangan lepaskan peluang. Siapa-siapa uh, yang berminat untuk join, yeah. uh, khususnya warga Pahang, okey, mm -hmm. untuk join kita punya. Setakat ni kita dah ada penyertaan hampir 15 orang, masih ada lagi kekosongan. Uh, boleh join. Okay, so itu saja uh, daripada saya. Saya mohon ampun maaf daripada pihak LPPKN Negeri Pahang. Andai ada kekurangan daripada pihak kami, uh, kekurangan daripada segi penganjuran. Kami mohon maaf dan saya akan baca komen-komen tuan-tuan dan puan dalam penilaian untuk penambahbaikan di akan di masa akan datang. Apa-apa so, uh, penambahbaikan yang tuan-tuan dan -tuan -puan, puan nak bagi melalui Facebook kita sangat-sangat dialukan supaya kita dapat mewawarkan kita punya konsep kasih kita uh, kepada seluruh warga Malaysia terutamanya. Okay. So sebelum kita mengakhiri kita punya program, saya mohon tuan-tuan dan puan untuk on webcam tuan-tuan dan puan untuk kita ambil gambar beramai-ramai. Okay. Uh, dan kita coach, akan coach habiskan. Line. Okay. Siapa yang menggunakan handphone tuan-tuan dan puan, saya minta handphone tuan-tuan dan puan untuk pusing ke bentuk landscape. Okay. Uh, jangan guna portrait, pusingkan landscape uh, supaya kita dapat view yang penuh Okay. Siapa yang pusing ke landscape tapi dia Tidak berpusing, dia tak auto rotate Kena tukar setting auto rotation um. Wah MD Lipis, ramai-ramai mereka Tahniah <laughs> Mana rompin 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 tak buka Rompin bagi support rompin <laughs> Cik Azizi tak dengar cik Azizi Cik Azizi, tak dengar. Tak dengar Cik Azizi. Mic tak ada ni. Mic habis bateri. tak dengar langsung. Dia bercakap seseorang. ah, tak, tak apa, tak apa. Mic saya dah habis bateri. saya guna dekat handphone pula. Boleh dengar? Boleh, boleh. Alright, so Ah ha, daripada Sabah, sahabat saya Cik Faiz. Ah ha, dia green screen kat belakang. Boleh tukar pakai kita punya video background. Okey, so Rustia, yeah. ready? Kita ada berapa shot? Dua shot. Ah. Oh. Okey, jom ready. Satu, dua, tiga. Right, lagi sekali. Angkat tasap semua sekali. Ready. Satu, dua, tiga. Okay, terima kasih. Tentera perempuan. Tutup dulu dekat. Tentera perempuan atas uh, penyertaan tentera perempuan kita akan jumpa lagi dalam program-program kebapaan, program-program kekeluargaan akan datang. So jangan lupa uh, a punya pesanan tadi jangan left group WhatsApp dan like follow dan share kita punya page LPPKN Negeri Pahang. Nanti so, kita jumpa lagi di program-program akan -program. datang. Wabillah taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Thank you.